A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ma'ah. Amma ba'd. Ba Alhamdulillah kita panjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah Subhanahu wa ta'ala masih memberikan kita peluang untuk beramal pada hari-hari yang mulia. Allah Subhanahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda ma min ayyamin al ila Allah tidak ada hari-hari yang mana amalan yang lebih Allah Subhanahu Wa Taala cintai berbanding amalan-amalan yang dilakukan pada satu hingga sepuluh hari Zulhijjah eh uh, ayyamul ashar hadhihi al ayyam hari-hari 1 hingga 10 Zulhijah. 1 hingga 10 Zulhijah ni adalah hari yang mulia bahkan Allah Subhanahu wa taala berfirman ashar ya eh yang mana merujuk kepada 10 hari awal bulan Zulhijah. Qalu walal jihad fi sabilillah. Sahabat bertanya wahai Rasulullah eh <coughs> maksudnya qalu walal jihad fi sabilillah bagaimana dengan jihad fi sabilillah? Sebab jihad ni adalah satu amal ibadah yang agung di sisi para sahabat. Kerana kita memperjuangkan agama kita, eh, mengorbankan nyawa kita. Dan ini semuanya memerlukan pengorbanan. Jadi qalu wal jihad bagaimana pahala kalau dalam bahasa kita ni antara pahala jihad fi dengan pahala satu hingga 10 Zulhijjah mana yang lebih afdal qala wal fi sabilillah sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab wal jihad bahkan pahala jihad fi sabilillah tidak mampu menandingi pahala yang diamalkan pada satu hingga 10 Zulhijjah ini ini maksud daripada hadis tersebut illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malih. melainkan seseorang yang mana keluar dengan hartanya keluar dengan jiwanya walam yarji kemudian dia tidak kembali lagi maksudnya dia mati syahid dalam medan peperangan di situlah pahalanya lebih besar daripada satu hingga sepuluh hijrah kalaulah berjihad tetapi kembali dengan nyawa kembali dengan harta maka amalan satu hingga sepuluh hijrah ini besar pahalanya saya mengajak tuan-tuan dan puan-puan satu -puan, hingga sepuluh hijrah ini saya teringat ketika di bumi Madinah eh, Masjid Nabawi sudah mula menyediakan sufra-sufra atau tempat untuk berbuka puasa eh, Universiti Islam Madinah rakan-rakan sudah mula berpuasa kerana berpuasa ini eh merupakan amalan yang mana mudah. Maksud saya mudah adalah untuk dapatkan pahala kita ada dua. Sama ada kita berbuat sesuatu ataupun kita tinggalkan sesuatu. Seperti umpamanya adalah seperti ber, uh, dengan mulut kita. Apabila kita berzikir, ia perlu kita berbuat. Baca Al-Quran perlukan usaha, arti kata perlu pergerakan. Buat berzikir dengan mulut dapat pahala baca Al-Quran dengan mulut dapat pahala tapi kalau kita tak mengumpat kita tinggalkan mengeji kita tinggalkan mencaci pun kita dapat pahala juga begitulah kalau 1 hingga 9 Zulhijjah ni jika kita manfaatkan untuk berpuasa kita tinggalkan makanan tinggalkan minuman tinggalkan tinggalkan hanya sekadar tinggalkan sahaja tak payah buat apa-apa tak perlu makan tak perlu minum maka pun kita dapat pahala yang yang besar eh tuan-tuan dan puan-puan kembali kepada haji begitulah haji. Haji ini Allah Subhanahu Wa Taala nak memberikan kita pahala yang banyak. Antara pahala yang Allah SWT nak berikan kita pahala yang banyak adalah dengan kita sama ada berbuat sesuatu. Berbuat seperti apa? Talbiyah. Labbaik Allahumma labbaik, labbaikala syarikala kalabbaik. Talbiyah. Eh, tapi berapa lama yang orang boleh bertalbiah 24 hour? Adakah orang boleh bertalbiah lebih daripada 5-6 jam straight tanpa berhenti? Ha, maka di situ ada juga Allah SWT berikan pahala tanpa kita berbuat sesuatu pun. Iaitu dengan mahzuratul ihram. Larangan-larangan yang mana Allah gariskan kepada kita untuk kita tidak membuatnya. Ha, jangan pakai tutup kepala. Jangan pakai wangi-wangian. Tinggalkan perkataan-perkataan yang kotor. Tinggalkan menutup kaki dengan kasut. Jadi apabila kita meninggalkan larangan-larangan Allah ini, maka kita pun tetap mendapatkan pahala juga. Jadi itulah kita katakan seseorang yang dalam keadaan berihram dia sentiasa mendapatkan pahala kerana dia meninggalkan larangan Allah. Dan di masa yang sama bila dia berbuat apa yang Allah perintahkan pun dia dapat pahala juga Jadi kita lihatlah daripada satu sisi Ibadah haji bukanlah ibadah yang menyusahkan Ibadah umrah bukanlah ibadah yang meletihkan Tetapi setiap saat detik yang berlalu dalam ihram Ia adalah saat-saat untuk kita beramal ibadah Dengan kita meninggalkan larangan ihram Maknanya kita di masa yang sama kita dapat pahala Itu yang pertama yang kedua, tuan-tuan dan puan-puan yang saya kasihi, apabila berbicara berkenaan dengan 1 hingga 10 Zulhijjah ini, kalau tak mampu puasa 1 sampai 7 sampai 8, puasalah sembilan Zulhijjah. Sebab sembilan Zulhijjah, siyamu yaumi Arafah, puasa pada hari Arafah, menghapuskan dosa setahun sebelum dan setahun selepas. Jadi di sini nak menunjukkan kelebihan bagi mereka yang berpuasa pada hari Arafah. Tak mampu puasa satu ini, ingat hari Sabtu kita dah setting dah. Dalam akal fikiran kita, saya nak berpuasa. Saya nak berpuasa. Hari Sabtu minggu hadapan. Tuan-tuan, eh, sebab hari raya kita pada 10 Zulhijjah, iaitu pada hari Ahad. Jadi itu permulaan berkenaan satu hingga sepuluh hijau, saya ingat lagi eh kami masih dekat Madinah tu ada yang sedekah seratus rial, ada yang sedekah dua ratus rial pada kami para pelajar. Eh ada yang sedekah lima ratus rial tuan-tuan. Eh, nak kata mereka ni cuba. Kalaulah seandainya durian tu ada musim dia. Manggis, rambutan ada musim dia. So, musim untuk orang Islam beribadah ini. Satu hingga sepuluh Zulihjah. Kalau tak mampu nak beribadah, tak mampu nak memuliakan satu hingga sepuluh Zulihjah, jangan kita menghinakan, jangan kita merosakkan kemuliaan satu hingga sepuluh Zulihjah ini dengan maksiat, dengan buat dosa-dosa. Eh, Kita muliakan. Eh, kalau maksudnya kalau tak mampu buat ibadah, jangan kita buat maksiat pula. Ini kita katakan muqaddimah berkaitan dengan 1 hingga 10 Zulhijah dan 1 hingga 10 Zulhijah ni tuan-tuan amalan yang paling afdal, paling terbaik adalah dengan kita melaksanakan ha, haji. Sebab ibadah haji ni eh di dalamnya ada ibadah yang hanya berlaku setahun sekali. Kalau umrah boleh buat setiap hari. Tetapi haji setahun sekali. Pada hari tertentu waktu syarat tentu dengan amalan yang tertentu. Eh jadi uh, kita berbicara pasal ibadah haji ini dan ibadah haji ini tuan-tuan sebab itulah saya bawa pada hari ini tajuk kita adalah sifat haji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seakan engkau bersamanya. Eh kalau tengok di, di saya ada share screen di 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 YouTube kita sifat haji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seakan engkau bersamanya. Kalau dalam bahasa Arab sifatu hajjatin nabi sallallahu alaihi wasallam ka'annaka ma'ah. Jadi di sini insya-Allah pada satu jam setengah sampai pukul 11.50 saya akan bersama dengan tuan-tuan dan puan-puan kita akan ceritakan secara ringkas eh bagaimana perjalanan Rasulullah dan kita bukan sekadar nak tahu ini halal ini haram ini boleh ini tak boleh tak tetapi kita nak mengambil falsafah kita nak mengambil ibrah kita nak menelusuri ibrah perjalanan haji Rasulullah sebab apa yang Rasulullah SAW buat semuanya baik Allah Subhanahu taala berfirman laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasanah di sisi Rasulullah ada uswah ada hasanah ada teladan, ada yang baik. Ulama kata ada dua poin di sini. Yang pertama, apa yang Rasulullah SAW buat, semua itu ada kebaikannya. Jadi perjalanan Haji Rasulullah, kita kena cerita, kita kena tahu sehingga kita tahu apa kebaikannya. Kemudian ada uswah. Uswah itu ada teladan yang mana kita digalakkan untuk mencontohinya. Tuan-tuan, eh, kalau seandainya tuan-tuan pandai bahasa Arab, Bolehlah buka eh dalam ini bukunya muka suratnya ada lebih kurang 200 muka surat eh 200 muka surat eh ka'anaka maah sifatu hajatin salam ka'annaka ma'ahu jika pandai bahasa Arab boleh download kitab ni yang mana ditulis oleh pensyarah di Riyad, eh <coughs> Sy Abdul Wahab Al-Turairi baik <coughs> berbicara pasal haji haji ni apa sebenarnya eh haji tu apa ustaz oh, eh haji ni tuan-tuan al hajj Al-hajj, alif lam ha'jim bermaksud kalau daripada sudut bahasa dia ada dua sudut. Satu sudut bahasa yang kedua daripada makna syariah. Makna daripada kalau buka kamus al-hajj bermakna al-qasdu tujuan. Bila saya al-hajj maknanya saya tujuan. Kalau al-hajj al daripada sudut syariah adalah tujuan menuju ke rumah Allah dengan amalan-amalan yang tertentu pada waktu tertentu. Tujuan menuju rumah Allah, qasdul baitillahi haram. Kita menuju rumah Allah. Sebab itulah haji ni tak sah. Tak boleh buat haji pergi dekat Iran, tak boleh buat haji pergi dekat Turki, tak boleh. Haji ni tujuan tujuannya ke mana? Ke Kaabah, menuju ke rumah Allah Subhanahu wa taala. Jadi falsafah utama kenapa kita nak kena buat haji ni, Ustaz? Apa faedahnya buat haji ni? Eh, jadi jenis-jenis haji ni saya rasa kita tak perlu masuk lah. Sebab apa? Sebab perkara-perkara sebegini lebih kepada hukum dan hakam sedangkan perbahasan kita lebih kepada ibarah. Eh, jadi haji ni secara umumnya ada tamatu, ifrat, kiran dan insyaAllah tu nanti kita boleh bahas daripada sesuatu yang lain. Cuma saya nak berbicara kenapa perlu buat haji ia bermula dengan turun ayat kewajipan haji pada tahun 9 hijrah. Apabila tahun 9 hijrah eh, Rasulullah SAW Adilantik menjadi rasul ketika umur Rasulullah 40. 13 tahun Rasulullah di Mekah tuan-tuan. 13 tahun Rasulullah di Mekah bermakna daripada 40 sampai 53 tahun. 53 maksudnya 13 tahun Rasulullah di Mekah. Baginda sallallahu alaihi wasallam fokus pada rukun yang pertama dalam rukun Islam. Ajak manusia kepada tauhid. 13 tahun ajak manusia kepada tauhid jangan syirikkan Allah jangan syirikkan Allah tauhid Wa a'budullaha wa ijtani buttaghut sesungguhnya apa sembah Allah dan jauhilah daripada benda-benda yang yang taghut eh benda-benda yang syirik benda-benda yang apa yang jahat yang yang tak baik baik jadi maksudnya kat sini adalah tauhid 13 tahun selepas Rasulullah berhijrah ke Madinah ambar di Madinah Rasulullah salam di Madinah selama 10 tahun 10 tahun Rasulullah SAW di Madinah eh, dalam tempoh 10 tahun itulah pada tahun kedua Rasulullah di Madinah ketika itulah diwajibkan solat difardukan zakat eh, difardukan puasa dan haji ini difardukannya pada tahun 9 hijrah eh, 9 hijrah maknanya setahun sebelum Rasulullah SAW meninggal dunia jadi sebab tu saya tulis tahun 9 hijrah sebelum peristiwa haji ketika itu turun ayat Quran Allah SWT berfirman walillah ala nas a'udzu billahi rajim walillah dan kalau kita baca terjemahannya dan Allah mewajibkan manusia tetapi kalau kita lihat daripada sudut bahasa Arab apa maksud laka laka tu maksudnya milik kamu li milik saya betul tak lakum milik kalian hadza kitabun li ini adalah hak saya walillah dan ini adalah dan hak Allah yang perlu alannas manusia tunaikan jadi apa hak Allah yang perlu kita tunaikan? Eh, ibu bapa ada haknya. Eh, anak-anak ada haknya. Antara hak Allah walillah. Eh, milik Allah, hak Allah yang perlu kita tunaikan al anas pada semua manusia. Hajjul Bait. Hajjul Bait iaitu melaksanakan haji. Jadi hakikat haji ini adalah pertama adalah kita tunaikan hak Allah, iaitu apakah hak Allah yang paling penting? dalam hadis yang lain apabila Rasulullah SAW bertanya kepada sahabat hmm. ma haqqullahi alal ibad wa ma haqqul ibadi Allah apa hak Allah yang perlu Allah tunaikan eh yang perlu manusia tunaikan hamba-Nya tunaikan dan apa hak hamba yang Allah janji akan tunaikan ha haqqullahi alal ibad hak Allah yang perlu manusia tunaikan ayya'buduhu wa la yushriku bihi syai'a ah. menyembah dan tidak mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala. Itu hak utama. Menyembah dan tidak mensyirikkan Allah inilah hak utama dan diterjemahkan dalam ibadah haji. Sebab tu ibadah haji tu tujuan kepada yang satu. Bermula dengan lafaz talbiyah. Labbaikallah. Labbaikallah aku sahut panggilanmu ya Allah. Bukan panggilan manusia, bukan panggilan tabung haji semata, bukan panggilan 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 orang-orang sebab tu tak sama orang yang buat haji satu dunia tahu ha, eh, maksudnya apa dia nak bagi tahu oi saya buat haji ni ha, kan dengan mereka yang datang buat ibadah haji dengan hati yang penuh tawaduk sebab tu doa Rasulullah nanti insyaallah kita akan belajar apabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bermulakan ini sebelum niat ni sebelum niat Rasulullah kata Allahumma hajjatun la riya wa sum'ah ya Allah haji tanpa riya'. Ya Allah haji tanpa tanpa sum'ah. Riak ni tak nak orang-orang tak nak menunjuk-nunjuk. Tanpa sum'ah. Eh, tak nak agar orang dengar. Ah, ha, eh? Jadi maksudnya tanpa riak tanpa sum'ah. Habis tu Ustaz, saya tak boleh ke bagi orang lain saya nak buat haji? Boleh. Tapi riak tu kena jaga. Sum'ah tu kena jaga. Jangan sampai ada. Kalau ada cepat-cepat istighfar. Eh? Sebab apa? Ibadah haji adalah ibadah tauhid. Ibadah menunaikan hak Allah untuk mentauhidkan Allah dan tidak mensyirikkan Allah. Bermula daripada kalimat labbaik Allahumma labbaik. Aku sahut panggilanmu ya Allah. Labbaik kala syari kala kala aku sahut panggilanmu dan bukan sekutu sekutumu yang tidak ada yang tidak ada sekutu-sekutu bukan bukan eh maksudnya la syari kala yang tidak ada sekutu bagi kamu. Innal hamda sesungguhnya segala pujian. Jadi pujian tu untuk siapa? Untuk Allah bukan untuk kita uh, post kat Facebook lepas tu kita nak orang like ke apa. Berapa? Ramai orang like kat saya eh, komen berapa eh. Wa ni'matan segala nikmat itu adalah milik milik Allah Subhanahu wa taala. Datanglah ibadah haji untuk mengagungkan Allah dengan bertarbiah. Sampai dekat Kaabah. Kaabah ucap apa? Ah, ha? kita sebut yang pertama kali Allahu Akbar eh maksudnya kita lambaikan atau istilam pada istilam pada Hajar Aswad dengan kita menyebutkan Allah yang Maha Besar kemudian nanti kita solat solat ni solat kita baca Al-Kafirun Al-Kafirun ni apa tuan-tuan Al-Kafirun ni adalah surah yang mana ketika orang kafir Quraisy datang pada Rasulullah eh lepas tu orang kafir Quraisy kata wahai Muhammad sembah Tuhan kami setahun kami akan sembah Tuhan kau setahun. Ha, eh? Macam toleransi yang mana you worship my God, I will worship your God. Ha. Lalu turun ayat Al-Quran. Lakum dinukum waliyadin. Bagimu agamamu, bagiku agamaku. La'abudu ma ta'abudu. Aku tak akan menyembah apa yang kalian sembah. Maksudnya dalam kita ni, akidah umat Islam. Dalam kita hidup bermajmuk berkeluarga tapi ada satu garis sempadan. Kita tolerik? ya, kita toleransi ya. Ada toleration di sana tetapi jangan sampai kita melebihi batas sampai merosakkan akidah kita. Kerana lakum dinukum waliyadin eh bagi mu agamomu bagi ku agamaku. Ada garis sempadan aku tidak menyembah tuhan kamu dan kalau kamu tidak mau menyembah tuhan aku bukan bermaksud aku perlu menyembah Tuhan Tahan kamu di sini. Jadi Itulah ibadah haji, ibadah tauhid. Datanglah ke ibadah haji, datanglah ke sana dengan hati seorang hamba. Wahai para bakal-bakal jemaah haji sekalian, datanglah dengan hati seorang hamba bukan dengan hati sebagai seorang tuan kepada hamba. Maksudnya apa? Wahai para raja, wahai para permaisuri, wahai abang-abang, kakak-kakak, datuk-datuk, datin-datin yang VIP, eh kelak nanti apabila kita berihram eh, yang raja kalau ada mahkota kena lepaskan eh, kalau yang permaisuri ada mahkota kena lepaskan yang kaya-kaya kalau pakai kasut kasut sketches ke kasut dah apa kasut yang mahal-mahal tu ke eh, uh, saya tak tahu lah yang mahal mungkin ada yang lagi mahal yang berpuluh-puluh ribu ke itu perlu dilepaskan sebab apa kita datang dengan hati seorang hamba tidak ada beza sekarang ni kalau seandainya seseorang pakai kain ihram kita tak tahu kanan kita ni datuk ke ini kiri kita ni datin ke ini orang kaya ke? kita tak tahu ya eh, semua di sisi Allah adalah sama semua berpakaian putih ini menunjukkan kelak kita akan kembali kepada Allah di situlah manifestasi apabila kita menyebutkan innalillah kita ni milik Allah wa inna ilaihi rajiun dan kita akan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Datanglah hati sebagai seorang hamba apabila nanti kita pergi ke Arafah, kita pergi ke Mina jangan sampai kita nak marah-marah. Saya dah bayar mahal-mahal package seratus ribu, dua ratus ribu ringgit. Mana ni, ini, ini, semua. Kita ni nak berjumpa dengan Tuhan. Bukan berjumpa, minta maaf. Kita ni nak menghadap Allah SWT dengan kita pada wukuf di hari Arafah dengan kita di mabit di musdalifah. Ini semuanya adalah ibadah-ibadah yang fokus kita ni adalah sebenarnya aku beribadah. Bukan nak makan sedap-sedap, bukan nak tinggal sedap-sedap. Eh mungkin kalau travel tu dia ada kesalahan, okey kita jadikan tu sebagai list. Tapi jangan sampai ia merosakkan fokus utama kita. Jangan sampai kita kata, ah ha, inilah ni tak siap tak selesa ni, ini menyebabkan ibadah saya ni rasa macam tak bagus ni. Allahuakbar. Eh bukan tempat selesa menjadikan ibadah yang selesa. Bukan itu tujuannya. Kita nak ibadah ni tujuannya. Eh? Kalau nak selesa, zaman Rasulullah SAW tak ada ekon, tak ada apa-apa. Eh, tak ada kereta, tak ada bas, tak ada kapal terbang. Perjalanan Rasulullah. Eh, perjalanan daripada Mekah ke Madinah. Madinah ke Mekah. Daripada bumi Madinah. InsyaAllah kita akan cerita sampai ke Mekah. Itu mengambil masa 8 hari. Kita 8 jam pun dah banyak bising-bising. Mana ni Ustaz kereta saya kata nak jemput dekat airport. Mana ni ustaz makanan saya dah lapar dah ni Allahu Akbar Eh kita tahu kita dah bayar Tapi datanglah dengan hati seorang ham, hamba Bukan tuan daripada hamba Jangan sombong Tuan daripada hamba tu sombong Bangga aku ada harta aku boleh bayar segalanya. Aku dah pesan hotel 5 star. Aku dah pesan, aku dah bayar mahal Aku nak macam gini, begini, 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 begini. Ya, yeah, kita tahu itu adalah kewajipan yang perlu travel buat di satu sisi, tapi di sisi yang lain jangan sampai menghilangkan fokus ibadah kita sebab ibadah haji adalah tujuan. Tujuannya ke rumah Allah. Tujuannya adalah untuk menghadap Allah. Bukan kita tujuan aku nak ke sana nak duduk five star. Bukan aku nak hotel yang selesa. Bukan aku nak ni ni. Ya, kita kalau dapat, Alhamdulillah. Kalau contohnya travel tu tak memberikan apa yang dijanjikan, kita kita kasih pangkah merah, nanti next year kita bagi tahu kat kawan-kawan, jangan ambil travel ni. Eh, Tapi di masa yang sama, jangan sampai hilang for focus. Baik, jadi itu pada tahun 9 Hijrah turun kewajipan walillah, ya Allah nasih hijjul baik. Tapi diikat dengan manis tatua'a ilaihi sabila bagi sesiapa yang mampu kepadanya. Soalannya sekarang, mampu ataupun tak mampu? Apa definisi mampu? Definisi mampu ni dua. Yang pertama kita ada kecukupan harta, ada kekayaan, azadu warrahilah. Kemudian kita ada kenderaan. Dan semua ni boleh dibayar dengan menggunakan duit. Sekurang-kurangnya tuan-tuan, untuk mendapatkan RM10,000 tu, mudah tak? saya yakin kalaulah seseorang eh, dia berusaha selama 30 tahun untuk mengumpulkan 10 ribu insyaAllah ada rezekinya yang penting niat dahulu sebab tu kita usahakan bila anak kita lahir anak kita lahir untuk menunaikan hak Allah ni sekurang-kurangnya daftarkan anak kita di tabung haji dapatkan angka giliran eh, anak saya baru saja lahir saya terus bawa eh, dapat saja surat beranak ni eh. anak lahir, lepas tu lebih kurang dalam 2 3 hari tu saya dapat surat beranak hari tu juga saya pergi tabung haji ha, anak saya baru lahir alhamdulillah lebih kurang dalam uh, bulan 10 tahun lepas eh uh, dalam 16 tahun tu lama jugalah 8 bulanlah 8 bulan yang lepas. Daftar-daftar tahun lepas, tahun ni dijangka haji 2115. Ha <laughs> eh, 2115. Maksudnya bila anak saya dah umur dekat 80 tahun barulah dapat. Tetapi setidak-tidaknya itulah usaha kita untuk menunaikan hak Allah walillah. Walillah. hak Allah akan nas yang perlu manusia tunaikan. Kumpul duit sikit-sikit untuk melaksanakan haji. Sikit, sikit, sikit. insya Allah Allah SWT akan memberikan rezeki. Sebab apa? Sebab di dalam hadis yang lain. Baginda SAW bersabda. Tabi'u bainal haji wal umrah. Banyakkan umrah. Banyakkan haji. Eh? Fa'innahuma yanfian. Kerana keduanya itu menghapuskan kefakiran. Menghapuskan dosa. Sebagaimana asap menghilangkan api. Awkamakal eh. Uh, saya lupa nas ni secara lengkapnya maksudnya ibadah haji dan umrah ni dia menghilangkan dua perkara pertama menghilangkan dosa uh, mudah-mudahan sebab kata Rasulullah SAW man hajja walam yarfus walam yafsuk siapa buat haji walam yarfus tak ucap kata-kata kotor tak cakap BDH kosong-kosong apa maksud BDH kosong-kosong? bodoh lah eh uh. <coughs> jadi jangan cakap itu tak boleh cakap benda-benda yang apa yang lucah eh, sebab rafas tu maksudnya perkataan yang kotor yang keji walam yafsuk yafsuk ni pada kalimat fasik fasik ni melanggar perintah Allah eh maksudnya tidak melakukan kefasikan tidak melanggar perintah Allah eh raja'a ka yaumin waladat ummu dia balik dia kembali daripada bumi Mekah maksudnya dalam keadaan seperti mana dia bayi yang baru sahaja lahir tanpa dosa kelebihan haji kelebihan umrah adalah Allah Subhanahu Wa Taala hapuskan dosa. Kelebihan yang kedua menghapuskan kefakiran, menghapuskan kemiskinan. Erti kata duit yang kita keluarkan untuk amrah, Duit yang kita keluarkan untuk haji insya-Allah Allah Subhanahu Wa Taala akan gandakan tuan-tuan. Sebab apa? Sebab Allah menghapuskan ke kefakiran. seseorang ni ditakdirkan wal iazubillah. Mungkin adalah ditakdirkan kemiskinan, kesusahan, mungkin rumah terbakar, mungkin dia luka kereta, accident eh benda-benda yang boleh memfakirkan dia. Perkara-perkara segini akan terhapus dengan memperbanyakkan umrah, dengan memperbanyakkan ha Haji. Jadi kita usahakan untuk anggap apa yang saya keluarkan di jalan Allah. Sebab apa? Sebab haji ni juga dikenal sebagai sabirullah. Akfi sabilillah. Ada sebuah kisah yang menarik. Apabila ada seorang isteri ni, dia minta dekat suami dia. Abang, eh, nanti ada hadis kita akan belajar tapi saya sebut di awal. Eh? <tuh> Abang, saya nak buat haji ni. Lalu kata suami dia, aku tak ada unta. Ha, tapi bukankah abang aku buatkanlah haiku haji dengan unta fulan. Ha, unta yang itu. Kemudian unta tersebut. Kemudian apa kata suami dia. Ses sesungguhnya unta itu habisun fisa bilillah. Unta itu telah pun aku wakafkan di jalan Allah. Unta itu telah aku wakafkan di jalan Allah. Aku tak tahu boleh pakai ataupun tidak. Lalu kata baginda, lalu kata Rasulullah SAW, ha, maksud fi sabi ni uh, unta ni boleh dipakai oleh isterinya eh kerana ia fi fi sabi juga eh fi sabi jadi itulah saya nak sebutkan maksudnya haji ini adalah sabilullah Jadi, harta yang kita keluarkan di jalan Allah insyaallah Allah SWT akan kembalikan lagi baik tahun 9 hijrah kita masih di 9 hijrah apabila Rasulullah SAW pada tahun 9 hijrah Rasulullah tak boleh nak buat haji sebab apa sebab disebutkan di dalam di dalam hadis apa eh, pada ketika tahun 9 Hijrah tu adalah disebut sebagai amul wufud. Eh tahun-tahun Rasulullah menerima utusan. Ramai orang nak masuk Islam. Jadi Rasulullah tahun 9 Hijrah Rasulullah tak dapat nak buat haji. Eh jadi ada keuzuran di sana. Lalu Rasulullah perintahkan Saidina Abu Bakar, Abu Bakar awaklah jadi pemimpin ibadah haji pada tahun ini. Lalu Abu Bakar pembawa membawa rombongan haji dan di situ Abu Bakar membawa satu wasiat Rasulullah yang mana Rasulullah SAW berkata Abu Bakar maklumkan kepada semua orang yang di sana Abu Bakar pun maklumkan kepada Sayyidina Ali kata Rasulullah SAW Allah ya hujja ba'dal Ami. tak selepas tahun ini orang-orang musyrik yang mensyirikkan Allah tidak boleh lagi melaksanakan haji wala yatufu bil baiti uryan orang-orang yang telanjang tak boleh lagi tawaf di Kaabah tuan-tuan berbicara ada dua poin di sini yang pertama isu kesyirikan Ibadah haji ni adalah satu ibadah yang telah bermula daripada zaman Nabi Ibrahim AS lagi. Apabila turun ayat Quran Wa'adzin fin nasi bil haji yaktu karijala. Kaabah dah siap dibangun oleh Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail. Okey. Apabila siap, Allah perintahkan, Wahai Ibrahim, serulah orang untuk datang ke Kaabah. Yaktu karijala. Mereka akan datang ke Kaabah walaupun berjalan kaki wa ala kulli dhamir dengan untu-untu yang kurus yaktina mereka akan datang min kulli fajin amik kata Allah daripada ceruk-ceruk dunia ni semua akan datang sebab itulah kita sebut haji ni adalah seruan Allah orang datang walaupun mungkin dia tak kaya dia datang dengan biasa-biasa dengan untu zaman dulu untu yang kurus mungkin zaman sekarang penerbangan yang mungkin cukup-cukup makan mungkin ekonomi kelas mungkin low class punya airline pun ada yang penting semua datang daripada ceruk-ceruk Eh, ada yang kita kenal, ah, cik daripada mana? Oh, saya mungkin daripada sini, ada yang sini. Ada yang daripada negara yang tak terkenal. Yang kita tak pernah dengar pun. Daripada ceruk-ceruk semua datang. Menyahut seruan Allah. Jadi, ibadah haji telah bermula pada zaman Nabi Ibrahim. Dan ia berterusan. Setiap Nabi-Nabi ni buat haji. Eh, buat, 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 buat. Ha, melainkan Nabi Isa AS. Dan saya tak tahu lagi yang lain. Cuma Nabi Isa kelak, kata Rasulullah akan buat pada nanti di akhir zaman. Pendek ceritanya, tuan-tuan. Akhirnya, orang Abu Jahal, Abu Lahab pun buat haji juga tetapi ibadah haji mereka penuh dengan kesyirikan. Sebab tu saya ulang sekali lagi, ibadah haji yang sebenar, haji yang mabrur sebenar adalah haji yang penuh dengan tauhid. Haji maksudnya yang mana mengsyiarkan meng meng tauhid. Apa maksud mensyi'arkan tauhid? Kita mengagungkan Allah. Yang mana kelas-kelas di -kelas Hasan ni banyak berbicara berkenaan dengan tauhid. Sebab tu mengagungkan meng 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 Allah. Sebab tu bila kita melontarkan, melontar kan, melontar nanti di jamarat, bukan maksudnya melontar syaitan. Syaitan tu tak adanya dia nak duduk dekat situ. Eh, dilontarkan. Itu hanya sebagai manifestasi sahaja apa yang telah dibuat oleh Nabi Ibrahim. Dan pada hakikatnya baginda SAW bersabda, innama ju'ilat tawaf dijadikan tawaf was sa'yu eh dis, di, di, syariatkan sa'yu war ramyul jimar dan melontar li zikrillah untuk mengagungkan nama Allah iaitu mensyiarkan tauhid jadi apabila Abu Jahal Abu Lahab dan kawan-kawannya ni mereka buat ibadah haji juga tapi dengan ibadah haji yang penuh kesyirikan maka dengan kita katakan satu uh, statement atau hadis yang dikeluarkan yang disampaikan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam alla yahujja ba'dal ami musyrik janganlah apa setelah ni orang-orang yang musyrik dah tak boleh buat haji lagi dah. Kemudian yang keduanya wala yatufu bil baiti uryan. Zaman-zaman Abu Jahal Abu Lahab dahulu mereka kata begini. Oh kami ni banyak dosa. Eh, jadi syaitan, syaitan ni antara janji syaitan apabila syaitan ni kata wala uzayyinanna. Eh, aku akan jadikan eh, maksiat mereka tu nampak macam cantik. Eh, mereka buat kesalahan tapi seakan-akan kesalahan tu nampak macam cantik. LGBT contoh kan LGBT sekarang ni orang nampak LGBT macam ha, dah tak ada apa-apa dah waliyazubillah orang-orang yang kata eh apa salahnya orang nak tengok ni saja oh, orang-orang ni ini adalah orang yang backward kamu ni orang-orang yang tertinggal kita sekarang hidup di zaman di mana semua manusia boleh terima apa sahaja eh semua boleh harus terima apa-apa uh, uh, fikiran dia tak Eh, begitu juga mereka ni mereka kata kami ni banyak dosa, kami ni banyak dosa. Batu, baju kami ni penuh dengan dosa-dosa. So, apabila nak tawaf dekat Kaabah ni, kita perlu buka baju kita. Kita telanjang, kita tawaf eh untuk menjauhkan diri kita. Maksudnya macam seakan-akan macam mereka menganggap benda tu padahal kita kalau fikir pakai akal, benda tu tak masuk akal. Tetapi syaitan la uzayinanna syaitan mencantikkan sehingga orang itu mereka tawaf tanpa berpakaian. Yang perempuan pun sama buat juga. Sebab itulah orang perempuan pada zaman tersebut eh, mereka tawafnya pada waktu malam. Biar orang lelaki tak nampak. Tapi tidak berpakaian juga. Jadi dengan perintah ini orang musyrik tak boleh buat haji. Orang yang tawaf tanpa pakaian pun dah tak boleh. Jadi ini tahun ke-9 hijrah. Rasulullah SAW turun ke farduan haji cuma Rasulullah SAW tak dapat nak buat kerana ramai sangat putusan datang maka bagi Rasulullah SAW menentangkan Sayyidina Abu Bakar lalu pada tahun seterusnya pada tahun 10 hijrah eh, barulah pada tahun 10 hijrah ketika khutbah eh, Rasulullah SAW ketika khutbah Jumaat Hadisnya khatabana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah SAW berkhutbah kepada kami. Kemudian Rasulullah berkata qala ayyuhan nas wahai manusia sekalian qad furidha alaikumul hajj fa telah difardukan ke atas kalian haji maka buatlah haji Rasulullah hanya kata begitu saja tiba-tiba faqama raid faqala rajulun ada lelaki lain datang aku lu amin ya Rasulullah setiap tahun ke Rasulullah fasakat Rasulullah diam tanya lagi sahabat ni aku lu am setiap tahun ke Rasulullah Rasulullah diam lagi Kali ketiga dia tanya juga Mas Rasulullah SAW, Rasulullah kata apa? Lau na'am la wajabat wala mastata'atum. Kalau aku kata ya setiap tahun, nescaya dah benda tu jadi fardu, jadi wajib kita semua umat Islam ni kalaulah, kata, kalaulah Rasulullah kata ya kita semua tahun ni kena buat haji semua Haa Suma kemudian Rasulullah kata apa? Zaruni ma taraktukum Tinggalkan apa yang aku uh, tinggalkan untuk kalian. Maksudnya dalam pencariatan Rasulullah eh, ketika mana wahyu masih sudah turun kata Rasulullah apa fa inna ma man kana qablakum sesungguhnya so, umat-umat yang terdahulu ada yang halaka binasa bikathrati sualihim banyak sangat bertanya kemudian waqtilafim ala anbiyaihim apabila diberikan jawapan akhirnya mereka tak mampu nak buat mereka berselisih dengan apa yang nabi mereka katakan fa iza amartukum bi syai' kalau aku perintahkan pada kalian buatlah fatu minhu mastata'tum wa idza nahaitukum kalau aku larang tinggalkanlah ada berapa pengajaran di sini yang pertama eh sebab tu isu banyak bertanya ni pada zaman turunnya wahyu which is zaman dahulu lah itu adalah sesuatu yang mana dicegah kerana aa, macam takut berlaku seperti Nabi Musa alaihi salam dengan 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 Allah akbar dengan kaumnya apabila Nabi Musa kata dalam al-Quran innallaha ya'muruukum an tazbahuu baqarah Allah perintahkan pada kalian untuk sembelih lembu lalu Bani Israel kata lembu yang mana eh safra ke kuning ke yang hars ke yang digunakan untuk cocok tanam ke yang mana apa bikir ke yang yang yang, yang, teru, yang apa yang perawan ke atau yang tak perawan ke jadi banyak bertanya sehingga akhirnya mereka sendiri susah untuk melaksanakan ni pada awal-awal wahyu -awal dan bukan bermaksud oh ustaz kalau macam tu saya tak payah saya tak payahlah banyak bertanya sebab hadis ni menyebutkan oh, orang-orang dahulu biasa sebab banyak bertanya tak banyak bertanya ini boleh tetapi ini maksudnya ketika mana Rasulullah kata buatlah haji tiba-tiba ada yang tanya setiap tahun ke Rasulullah setiap tahun ke Rasulullah uh, dan Rasulullah salam diam sebab Rasulullah kata apa yang aku suruh buat apa yang aku tak suruh tinggalkan, kemudian yang ketua ini menjadi satu dalil bahawasanya ajaran Islam berdiri pada Al-Quran dan pada As-Sunnah agama Al-Quran, syariat berdiri pada Al-Quran sebab ada golongan yang Quraniyun, mereka kata kami tak nak dengar hadis ha? Rasulullah SAW adalah manusia, kami nak Al-Quran sahaja, kami tak nak hadis tapi dekat sini satu declaration fa'idha amartukum apa yang rasulullah perintahkan hadis itu maksudnya buat Eh perlu buat ada yang kata ada ke sebut solat subuh solat zuhur solat asar maghrib isyak dekat dalam quran kalau tak ada tak payahlah solat ha contoh kan ada ke bayar zakat uh, zakat kena bayar dekat dalam al-Quran kalau tak ada tak payahlah solat dan tak payahlah bayar zakat ha, sebab tu kat sini faiza amartukum menunjukkan hadis ini menjadi satu kaedah di dalam syariat umat umat Islam. Eh, jadi itu kita berkenaan dengan dengan haji dan dalam riwayat yang lain eh, apabila kala bal marratan wahidah kata Rasulullah cukup satu satu kali sahaja faman zada barang siapa yang menambah fahuwa tatawuk maka dia adalah amalan tatawuk. Amalan tatawuk ni adalah amalan yang mana sukarela yang ada pahalanya. Eh? Jadi inilah kita katakan ibadah haji ni tuan-tuan dan seterusnya Rasulullah SAW meletakkan miqat. Ah ha, ni ni apa tempat orang nak mengambil niat eh uh, paling jauh eh daripada ini adalah daripada Zul Hulaifah iaitu 400 400 km. Kalau kita lihat Zatu Irkin 100 km. Qornul Manazil 78 km. Yamlamlam 120 km. Juhfah 186 Zul Hulaifah iaitu Madinah 400 km. Saya teringat tuan-tuan eh bila saya terjemahkan Sheikh. Saya pernah menjadi penerjemah di Kementerian Agama Arab Saudi selama musim haji lebih kurang 3 tahun atau 4 tahun. Ah itu antara cara kita nak buat haji percuma. Nak buat haji percuma jadi penerjemah. Ha, itu kenangan dululah. Ha, nak buat haji percuma jadi penerjemah. Alang-alang jadi penerjemah. Masa tu syekh Masya Allah. Subuh ada ceramah. Zuhur ceramah. Asar ceramah. Maghrib ceramah. isyak ceramah. Pada jemaah-jemaah haji Malaysia. Haji haji apa Singapura, Indonesia dan sebagainya. Sebab bila orang datang jemaah haji datang haji ni. Diorang tinggal dekat. Bukan tinggal dekat kawasan Kaabah saja. Ada yang tinggal jauh-jauh eh. Dekat kawasan Tanah Haram juga. Tapi dekat kawasan lain. Mungkin ada yang kat Jumaizah mungkin ada yang di jannah dirilah. Jadi mereka ini semua tak solat di Masjidil Haram sebab jauh. Eh, sebab fokus pada haji adalah mereka nak pergi ukuf di Arafah. Jadi masjid-masjid di sekitar Mekah ni penuh. Ha, maka kat situlah Kementerian Agama Arab Saudi hantar para masyayikh. Masyayikh ni diterjemahkan oleh kami-kami pelajar Usul Islam Madinah. Saya ingat lagi bila Sheikh saya cakap ada tiga kelebihan. Eh, yang mana kalau mereka kita mengambil miqat di di bumi Madinah. Yang pertama ia merupakan miqat yang diambil oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, ia merupakan miqat yang paling jauh. Eh miqat yang maksudnya miqat yang paling jauh berbanding miqat-miqat yang lain. Ah ha, kalau miqat yang lain, so semakin jauh perjalanan, semakin banyak pahala yang kita dapatkan. Dan kita dah sebut tadi, apabila seseorang berihram, eh dia berihram, maksudnya dia dah meninggalkan dia tak buat apa yang Allah larang. Allah larang dia tak pakai wangi-wangian dia buat dia tinggalkan so dapat pahala. Dia buat gini dapat pahala. Semua ni dapat pahala ni. So semakin jauh perjalanan semakin banyak pahala yang didapatkan. Al ajru ala qadri al mashaqah. Pahala didapatkan berdasarkan kesusahan yang dihadapi. Dan yang ketiga tuan-tuan, apabila -tuan, eh, mengambil di bumi Madinah ni kata saya sayalah, dia berada di dalam tanah haram bumi Madinah. Sebelum dia keluar daripada tanah haram di dalam keadaan berihram daripada tanah haram kemudian dia berihram sampailah dia berada di tanah haram Mekah. So sepanjang masa dia berada dalam kemuliaan kerana dia berada di tanah yang mulia, buat amal ibadah yang mulia sampai ke tanah yang mulia di kota Mekah Al-Mukarramah. Tetapi tidak menafikan yang lain-lain pun kita boleh buat juga eh. Kita boleh buat juga. Baik itu satu berkenaan dengan Zul Pakaian-pakaian ni saya rasa tak perlu kita bahas eh. Pergerakan daripada Madinah menuju ke kota Mekah. Jadi khutbahnya Rasulullah adalah pada hari Jumaat khutbahnya Rasulullah pada hari Jumaat dan baginda sallallahu alaihi wasallam bergerak pada keesokannya pada hari hari Sabtu. Rasulullah sallam solat zuhur di bumi Madinah empat rakaat. Eh, di Mimim Madinah. Ha, saya tak pasti Rasulullah SAW solat di mana, cumanya uh, dalam kitab tu dia kan solat Rasulullah di Madinah. Dan Madinah zaman dahulu bila Rasulullah SAW solat, semestinya Rasulullah SAW akan solat di Masjid Nabawi. Eh. Jadi inilah ada gambaran Masjid Nabawi yang saya ada share dekat sini eh, untuk tuan-tuan dan puan-puan. Ha, Madinah zaman dahulu tu kalau kita lihat pada Masjid Nabawi, eh, ada dua rumah tambahan di sini. Kalau saya boleh highlightkan, ini, ini dua rumah. Eh, ada dua rumah. Ini menunjukkan asal mulanya Uh, asal mulanya uh, ini ini rumah dua rumah dan ini rumah Rasulullah dan kiblat awal mulanya menghadap ke arah utara menghadap ke arah Baitul Maqdis. Jadi pembinaan rumah Rasulullah pada asalnya berada di belakang masjid. Rasulullah bina rumah di belakang masjid. Sebab kiblat menghadap ke Baitul Maqdis. Apabila berlaku perpindahan kiblat, maka kiblat berubah daripada Baitul Maqdis ke Masjidil uh, uh, Masjidil Kaabah yaitu Masjidil Haram. Di Masjidil Haram itulah akhirnya rumah Rasulullah Sallam menjadi bersampingan berhadapan dengan dengan kiblat. Sebab tu kubur Rasulullah zaman sekarang eh berada kubur Rasulullah adalah di rumahnya Rasulullah. Rasulullah meninggal di di rumahnya Aisyah. Jadi di situlah Rasulullah Sallam dimakamkan. Sebab itulah kita katakan eh, Rasulullah SAW, rumah Rasulullah dengan dengan mihrab ni di bersebelahan. Ha, uh, kalau orang kata oh kita kena buat ni kita kena buat rumah ni sebab Rasulullah SAW bina rumah betul-betul apa di depan kiblat kita katakan tidak asal mulanya berada di belakang kiblat itu pada asal mulanya dan ini antara bentuknya baik saya tidak pasti berapa ramai yang hadir pada hari ini boleh tak tulis di ruang chat aa, kita nak tahu dulu berapa ramai yang hadir bagi tahu saya hadir daripada mana sekurang-kurangnya saya nak tahu dahulu siapa yang hadir pada hari ini eh Nidia Fitri daripada Indonesia, ahlan wa sahlan. Apal Muhammad ahlan wa sahlan. Red Venus al ahlan wa sahlan eh. Ha, jadi uh, tiga orang saja ke? Ha, tiga orang pun tak apalah eh. Sekurang-kurangnya mudah-mudahan ada faedah yang kita boleh dapatkan. Uh, ada soalan tadi. Tapi Ustaz, kalau ada tauki nak cari untung macam mana Ustaz? Ya, yeah, dia nak berniaga itu satu hal. Eh tetapi di masa yang sama sebab tu saya katakan fokus kita adalah ibadah. Kalau kita mampu buat ibadah, kita buat. Dan bila mana kita bayar, kemudian kita tak dapat apa yang kita nak. Saya bayar 5 star. Tapi saya cuma dapat 3 star sahaja. So adakah bermakna uh, saya rasa macam oh ni mengganggu ibadah je kita. Jangan sampai kerana servis itu kurang mengganggu fokus utama kita. Fokus utama kita bukan nak 5 star tu fokus utama kita adalah ampunan Allah. Fokus utama kita adalah untuk menuju Allah Subhanahu Wa Taala. Ka Azizah, alhamdulillah. Assalamualaikum Ustaz. Saya daripada Singapura. Ahlan wa sahlan, ya. Eh? Ahlan wa sahlan. Ada lagi tak mungkin yang boleh komen-komen ni? Kita nak kenal sesiapa yang hadir pada hari ni, ya. Eh? Ah, ada dapat alhamdulillah yang mengikuti kuliah setakat ni 53 orang. Alhamdulillah. Moga-moga daripada 53 ni, ang um, sekurang-kurangnya ah ha, kita nak katakan ustaz saya tak dapat buat ibadah haji ni tapi mudah-mudahan kalau kita ikut kelas ibadah haji ni itu jadi satu langkah pertama ya Allah aku bertawassul dengan amal soleh mengikuti kelas ini ya Allah sah apa panggillah aku menuju mu ya Allah aku nak buat ibadah haji ni ya Allah aku berharap sangat-sangat ha, jadi kita harapkan kita doakan mudah-mudahan sesiapa yang hadir dan sesiapa yang lihat rakaman ini, moga-moga dengan keberkatan ilmu, dengan keberkatan majlis ilmu, dengan keberkatan amal soleh yang kita buat, kita bertawasul dengannya. Moga Allah SWT mudahkan kita untuk melaksanakan ibadah, ibadah haji. Eh? Baik, Ah, yang dekat Facebook, kalau Facebook mungkin saya tak tahu lah siapa yang komen. Baik, seterusnya. Ustaz saya sakit, ini poin nombor dua. Macam mana ni Ustaz? Saya buat haji tak ni? Oh, lihat bagaimana kisah Duba'ah binti Zubair radhiyallahu anhu. Dia sakit ni, sakit. Tetapi dia nak buat ibadah haji. Dia nak nak buat ibadah haji ni dalam keadaan sakit ni, dia takut eh, dia takut meninggal dunia. Jadi hadis ni, eh, dakhala Nabi SAW alaihi wasallam ala Duba'ah binti Zubair. Nabi SAW berjumpa dengan Duba'ah faqala ya Rasulullah, inni uridu al-hajj wa ana syakiyah Rasulullah aku nak buat haji eh, nak buat haji dengan Rasulullah. Eh, orang kata ni Orang kata once time in life lah. Eh, nak buat haji bersama Rasulullah ni. Ha, tapi aku sakit ya Rasulullah. Macam mana? Faqala Nabi SAW huji. Rasulullah SAW kata buatlah haji. Washtariti. Dan niatlah bersyarat. Apa perlu bacanya? Anna mahili haithu habastani. Sesungguhnya tempat tahadulku adalah tempat di mana aku tertahan. <coughs> Orang yang niat bersyarat. Maka kalau seandainya contohnya dia tak mampu masuk Mekah. Eh, maka ketika itu dia tahallul tak perlu bayar dam tak perlu sembelih kambing tetapi mereka yang tak niat bersyarat masuk dekat Mekah bila mana tak mampu bila mana tak niat bersyarat maka dia perlu bayar kambing sekarang jadi satu persoalan mana yang lebih afdal niat bersyarat ke ataupun tidak ha eh, niat bersyarat ataupun tidak menjadi satu kalaziman pada zaman sekarang biasanya orang kalau buat umrah orang buat haji confirm akan niat bersyarat tapi saya teringat apabila saya terjemahkan syair saya eh, dalam asjid. Syair saya kata, ah, kalau kita lihat bagaimana baginda sallallahu alaihi wasallam apabila dalam uh, pelaksanaan umrah Hudaybiyah, eh, Rasulullah SAW nak buat umrah. Kemudian bila umrah tu, tak boleh masuk Mekah. Tak boleh masuk Mekah, dihalang. Ah, lalu apa yang Rasulullah SAW buat? Rasulullah sembelih. buat bayar dam, bayar korban. So seakan-akan macam Syekh kata eh, Syekh kata sebenarnya dalam penyembelihan kambing ni ia eh, ini adalah satu ibadah tambahan. Kita sembelih kambing. Kita nak buat dan tak dapat, kita sembelih kambing. Ini adalah satu ibadah yang berpahala. Berbanding kita niat bersyarat. Jadi kat sini saya kata kalau kita ni dalam keadaan sihat walafiat, tak perlu niat bersyarat, tak apa. Ha, kalau kita rasa kita ni sakit, kita ada penyakit, kita takut kita mati, ah ha, niatlah bersyarat. Tetapi ha, itu itu secara umumnya general amnya eh general rule dia cumanya ada pandangan lain yang mengatakan tak apa niat je besyarat. Mungkin kita tak ada duit nak bayar kambing. Cuma nya kalau tak niat bersyarat dan bayar kambing, di situ pun ada pahalanya iaitu kita menyembelih ah, sebagai hadiu untuk Allah Subhanahu taala. Dia balik kepada dam tu adakah dam itu adalah dam yang merupakan dam jubran ataupun dam ah, syukran. Eh? apapun apa pun apa-apa yang yang dibuat itu adalah kita dah memang dah niat dah nak buat. Eh, ada pahala di sana. Baik Ah, lepas tu ustaz, habis tu ustaz niat bersyarat ke tak niat bersyarat? Ah, saya dulu pun masa buat umrah, masa buat haji pun saya niat bersyarat jugalah eh. Ah, cuma ini saya sampaikan apa yang saya, saya sampaikan dan di satu sisi oh, ada betulnya juga. Eh, ah cumanya kita lihatlah daripada sudut kemampuan kewangan kita. Seterusnya Rasulullah sallam berhenti di Zulhulaifah. Eh, Rasulullah SAW, jadi daripada Madinah, solat di Zuhur di Madinah, kemudian di Zulhulaifah Rasulullah stay di sana. Solat Asar solat maghrib, solat isyak, solat subuh. Sebab apa? Sebab Rasulullah nak menunggu sahabat-sahabat yang lain ni berkumpul. Ini macam checkpoint sebelum berniat. Nah, checkpointnya rehat dulu dekat Zulhul ni. Ha, hampir kita boleh katakan dalam asar maghrib ni mungkin dalam lebih kurang daripada asar ke pagi tu mungkin lebih kurang dalam 15 jam Rasulullah di sana. Berapa ramai orang yang buat haji ni? Eh, eh ramai. Kata Jabir RA. Eh, aku melihat uh, orang yang dat buat haji bersama Rasulullah ni. Buat haji bersama Rasulullah. Aku lihat depan Rasulullah tu yang buat haji tu sejauh mata memandang. Aku lihat kanan Rasulullah sejauh mata memandang. Aku lihat kiri Rasulullah sejauh mata memandang. Aku lihat belakang Rasulullah pun sejauh mata memandang. Eh, Kat sini kalau kita lihat ada syahadis ni kat sini. Saya lihat. Uh, Qala Jabir. Jabir bercerita tentang jumlah jemaah haji. Poin nombor sepuluh. Nazar ila muddi basari. Aku melihat sejauh mata memandang belah depan, belah kanan, belah kiri, eh, belakang. Ramai sangat orang. Terlalu ramai. Dan ramai ni tuan-tuan nak menunjukkan. Daripada zaman dulu lagi dah ramai. Eh, zaman dahulu dah ramai. Sampailah zaman sekarang. Kata ustaz, saya tak nak buat haji lah ustaz. Ramai sangat orang lah. Eh, zaman Rasulullah lagi ramai. Kalau sejauh mata memandang tu, jauh lah. Mata tu pandang tu jauh. Ha, kan? Uh, dan kalau mungkin zaman dahulu, kalau 40 orang, 40 ekor unta. Tapi zaman sekarang, 40 orang, satu bas sahaja. Jadi kiranya, keselesaan untuk orang buat haji zaman sekarang tu lebih mudah daripada orang zaman dahulu. Uh, tapi yang sakit-sakit ni pun datang nak buat, nak buat, nak buat ha haji. Jadi malulah kita. Bahkan ketika sampai pada hari keesokannya, baginda sallallahu alaihi wasallam bercerita Atanil laila. Eh, kan Rasulullah bermalam di Muz Muzdalifah. Di di, di Muzdalifah pula, di Kata Rasulullah sallam atani Semalam eh ati min rabbi, malaikat datang kepadaku. Ada riwayat mengatakan Jibril. Faqala salli fi hadha wadi al-mubarak salatlah kamu di tempat lembah yang diberkati ini wa qul umratan fi hajjah dan katakan buatlah umrah dalam haji. Jadi di sini asal mulanya uh, Rasulullah SAW uh, berni ada yang, jadi ada yang mengatakan dalam perbahasan tu, mulanya baginda Rasulullah SAW buat haji ifrat kemudian apabila datang perintah ini maka masukkan umrah di dalam haji. Arti kata baginda Rasulullah SAW membuat haji ki kiran. Dia jadi khilaf dekat ulama, di kalangan ulama. Akhirnya Rasulullah SAW ni buat haji apa? Sebab haji ifrat dan kiran ni daripada sudut zahirnya sama. Apa yang ifrat buat, itulah yang kiran buat. Melainkan dua perkara. Sebab apa? Sebab kiran ni, dia punya tawaf dia tu sama macam ifrat. Cuma tawafnya tu tawaf umrah dan haji dalam satu masa. Two in one. Saya buat tawaf, tawaf saya ni dalam untuk umrah, tawaf saya dalam untuk haji. Jadi ifrat dan kiran ni sama. Bezanya pada dua. Satu pada niat. Kalau haji ifrat, niat dia saja aku buat haji. Kalau seandainya kiran, kiran aku buat haji dan umrah dalam satu ibadah. Eh, kemudian yang yang kedua bezanya adalah pada niat beza, kemudian yang kedua bayar dam. Bayar dam, kiran kena bayar dam. Ifrat tak perlu bayar dam. Jadi di sinilah menjadi pers, perbezaan kalangan ulama, Rasulullah buat haji ifrat ke atau buat haji kiran. Mazhab Abu Hanifah kata oh, Rasulullah buat haji kiran. Ah, berdasarkan dalil ini. Eh, pandangan ulama Saudi pun kata haji kiran berdasarkan hadis ini Rasulullah buat umrah dan haji. Tapi ah, mazhab Syafi'i melihat kepada ifrad itu yang dibuat oleh baginda sallallahu alaihi wasallam sebab tu dalam mazhab Syafi'i haji yang paling afdal adalah haji haji ifrad. Ah, jadi daripada sudut di situlah kita lihat eh kalau kita kadang-kadang kita pelik ustaz saya peliklah ustaz. Eh, Al-Quran satu, hadis nabi satu, kiblat satu, Al Tuhan satu. Tapi kenapa ada empat mazhab ustaz? Ah kan. Kenapa berpecah belah ni? Ha, kita katakan ha, sebab perbezaan dalam memahami nas ya ha, perbezaan dalam memahami memahami nas baik seterusnya kisah asma binti umais tadi tu zubah sakit-sakit pun nak ikut sekarang ni tuan-tuan asma binti umais ha, isteri kepada Selina Abu Bakar. asma binti umais ni dia merupakan dulunya ha, isteri kepada seorang sahabat yang berhijrah ke habsyah tak silap saya, ini tak silap saya eh. Minta nanti dibetulkan. Minta Ustaz Nazir tolong check. Asma binti Umes ni, saya ingat saya dia merupakan isteri kepada Jabir, eh, Jabir pula Jaafar bin Abi Talib eh, Jaafar bin Abi Talib. Kemudian Jaafar meninggal dunia, dia dikahwini, dinikahi oleh Saidina Abu Bakar. Apabila Abu Bakar meninggal dunia, Asma binti Umes diwariskan berkahwin pula dengan Saidina Ali bin Abi Talib. Eh, jadi kalau orang kata, "Oh, Syiah yang orang-orang Syiah contohnya yang kata oh Saidina Abu Bakar ni apa Ali tak suka Saidina Abu Bakar eh Abu Bakar ni eh kita katakan eh isterinya Saidina Abu Bakar Asma binti Umais bila Abu Bakar meninggal dunia isterinya pula dijaga oleh Saidina Ali bin Abi Abi Talib dan kisah Asma binti Umais ni tuan-tuan eh ini kalau saya salah minta tolong dibetulkan eh cuma ini kisah dulu saya pernah dengar bukan pernah dengar saya pernah baca ha, saya lupa nak buat rujukan kat situ balik Asma binti Umais Saidina isteri Abu Bakar di kawasan ikut tu melahirkan anak. Bayangkan dalam keadaan dia nak bersalin ni ikut haji ni. Oh ini orang ustaz saya hamil 2 bulan 3 bulan saat saya rasa saya tak nak buat haji lah saat saya buat haji nanti lah ustaz nanti bila uh, ada kawan saya tuan-tuan eh uh, aduh tak boleh cerita lah ada si fulan ada fulan kan uh, nak buat haji tahun pertama dia baru berkahwin tak apalah tahun depan tahun depan Istrinya pula mengandung tahun depannya lagi Istrinya bersalin tahun depannya lagi isteri anaknya pula baby bila nak buat haji ni ini Asmat bin tu mah hendak mengandung nak bersalin buat haji eh nak kata usaha tu kena ada eh usaha nak buat haji ni kena ada itu saya nak ceritanya eh jangan kata oh haji ni tak apalah buat nanti-nanti dah sampai seru nanti saya buatlah tak Rasulullah tahun ke-9 Hijrah eh kalau bukan kerana Rasulullah sibuk mungkin Rasulullah SAW buat tapi sebab tahun ke-9 tu sibuk Rasulullah undurkan ke tahun ke-10 dan itu ada hikmahnya Cuma kita nak kata Asma binti itu ni pun datang dalam keadaan dalam keadaan lalu melahirkanlah seorang seorang anak. Eh, tak silap saya namanya Abdul Rahman bin Abi Bakar antara yang banyak meriwayatkan hadis. Eh, kalau lihat antara yang meriwayatkan hadis ni. Jadi bila mana Asma binti Umais ni dia fawaladat bisyajarah dia lahir eh dia melahirkan anak dekat pokok ah oh, pokok ah bukan hospital ni dekat pokok eh ha eh, fa'ata Abu Bakar maka Abu Bakar pun datang cerita Rasulullah wahai Rasulullah macam mana ni isteri aku ni dalam keadaan apa dalam keadaan nifas Eh, nifas. Lalu apa? Ayat muruha an taqtasir. Rasul kata mandi. Cuci, summa tuhilla bil hajj. Kemudian niatlah untuk buat buat haji. Wa tasna ma yasna'un nas. Buat apa saja yang manusia suruh buat melainkan jangan tawaf di Kaabah. Ini jadi satu peringatan kepada tuan-puan-puan bukan tuan-tuan. Puan-puan yang uzur, yang haid, yang nifas. Ada orang dia uzur Lepas tu dia kata, Ustaz saya tak niat dekat Mikot lah Ustaz. Nanti saya dah bersih, baru saya, jadi saya masuk ke Mekah dulu. Nanti bila saya dah bersih, saya pergi ke Masjid Tanim. Pergi, pergi ke, tak, bukan. Daripada Malaysia lagi. Daripada Mikot lagi Madinah. Asma Binti Umis dalam keadaan nifas. Eh, niat dah, tetap niat di, tetap niat di, di Mikot. Eh? Tetap niat di, di Mikot. Jadi Rasulullah SAW memberi penanda kepada unta-unta yang akan dikorbankan. Antara dalil kenapa kita katakan Rasulullah ni buat haji kiran. Sebab haji kiran ada hadiu. Haji kiran ada ada haiwan yang dikorbankan. Dan Rasulullah SAW membawa penanda-penanda kepada unta-unta. Rasulullah SAW berikan penanda. Ah ha, dalam bahasa Arab dia sebut isyar. Dan ada yang kedua dia sebut apa gitu saya lupa. Ha, isyar wa taqlid. Ha, taqlid. Isyar ni macam berikan tanda. Ha. Kemudian lepas sebelum tu sunnah Rasulullah SAW mandi dan bersiap sebelum ihram. Eh, ha, dan ini semua lebih kepada bagaimana tata caranya. Cuma kita nak cerita ha, berapa apa yang Rasulullah SAW siapkan dalam dalam apa perjalanan Rasulullah. Haji Nabi SAW ala rahli rasin. Rasulullah buat haji di atas pelana unta. Pelana unta tu ada pelapik. Nilai pelapik tu tuan-tuan. Eh, Waqati fahtusawi arba'at dirham. Paling mahal pun eh, dalam eh, riwayat menyebutkan tidak melebihi empat dirham. Yang mana seharga dua belas perak. Dua eh, belas perak. Dua belas gram perak. Ha, sekejap eh minta maaf. 12 gram perak. 1 gram perak bersamaan dengan 3 ringgit. 1 gram perak bersamaan dengan 3 ringgit. So 12 gram perak kali 3 ringgit ni, eh, 3 rial lebih kurang dalam 50 rial gitulah. Eh, sikit, tak banyak. 12 24 36 36. Eh, maksudnya oh ustaz, saya kalau nak buat haji ustaz, saya mesti nak kena naik yang business class punya ustaz. Uh, ekonomi kelas saya tak nak low class airline saya tak nak kalau tak nak kalau full business class tak apalah saya pergi tahun depan je lah saya kalau tahun depan hidup kalau tahun depan tak hidup lihat Rasulullah SAW pelananya eh, pelana pelapik untuk Rasulullah tu 36 riyah je ha, ah, kita ni dah naik kapal terbang ni kita dah hebat dah eh, dah, dah lah Masya Allah Tabarakallah dah eh? kemudian Rasulullah kata man arada minkum ayyuhillah bihajin wa umrah siapa nak buat haji dan umrah serentak buat haji kiran fal buat Siapa yang nak buat haji ifrat saja buat. Siapa yang nak buat umrah saja iaitu buat haji tamatuk, bu buatlah. Hadis riwayat Bukhari dan dan Muslim. Eh, jadi ini menunjukkan kalau orang tanya ustaz, haji apa yang paling afdal? Haji apa yang paling sesuai? Itu nanti ada perbahasannya. Tapi apa-apa sahaja pun haji yang kita buat InsyaAllah tetap ada pahalanya sebab Rasulullah berikan pilihan. Ini kisah bagaimana uh, boleh syubur rumah ni ke apa. Saya rasa tak perlu yang ni. Okey, poin kat sini yang saya nak bawa tuan-tuan. Allahumma eh, niat Rasulullah SAW apabila Rasulullah SAW berniat Rasulullah SAW mulakan Allahumma hajjatun laria awala sum'ah Ya Allah aku ingin menunaikan haji dan aku memohon ibadah haji atau haji ya Allah haji yang tidak ada ria haji yang tidak ada sum'ah saya nak mengajak kepada tuan-tuan dan puan-puan inilah ibadah yang sebaik-baiknya ibadah yang tanpa ria ibadah yang tanpa sum'ah dan tidak terhad pada haji apa sahaja kita nak berkorban korban tu tanpa riak, tanpa sum'ah. Kita nak sedekah, sedekah tanpa riak, tanpa sum'ah. Kita nak buat baik, buat baik tanpa riak, tanpa sum'ah. Eh, jangan sampai kita kata, oh aku dah balik haji. Kau kena panggil aku Haji Mustafa Muaz. Kalau tak, saya tak nak. Mesti mau ada haji pun juga kat situ. Pernah tak kita dengar Haji Abu Bakar, Haji Umar, Haji Uthman, Haji Ali, haji, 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 banyak-banyak haji lah kan. Ha, eh? Jadi, jadi, kita janganlah sampai memburu gelaran haji. Tetapi kita memburu ampunan Allah Subhanahu SWT. Baik, uh, ada yang bertanya dekat sini. Eh? Uh, Ustaz mengenai niat bersyarat, terutama orang yang ada penyakit kronik. Ya, yeah, boleh. Seperti saya katakan, niat bersyarat ni boleh dibuat. Tak jadi masalah. Eh? Ha, sakit ke atau tak sakit ke, boleh dibuat. Tak ada masalah. Eh? Ha, Cuma ni. Baik, uh, Okey, Assalamualaikum daripada Puan Nur Farina, makcik daripada KL. Ahlan wassalam Kak Farina. Assalamualaikum Cik Ropi Ah Hasan. Eh, aa, yang hadir dalam kuliah ini eh. Alhamdulillah. Mudah-mudahan Allah panggil kita semuanya untuk untuk hadir ke bumi aa, Mekah Madinah untuk melaksanakan haji. Eh, mudah-mudahan. Baik, kemudian sami'tu Anas bin Malik meriwayatkan aku mendengar Rasulullah SAW menyebutkan labbaika umratan wa hajjan. Jadi kalau orang kata lafaz niat, niat yang baik tu yang macam mana ustaz? Kalau dalam bahasa Arabnya kita baca labbaika aku sahut panggilanmu ya Allah umratan wa hajjan untuk buat umrah untuk buat haji ini kalau untuk orang yang buat haji kiran kalau orang yang buat haji tamattu labbaika umratan aku sahut panggilanmu ya Allah, untuk buat umrah kalau nak buat haji ifrat labbaika hajjan untuk buat haji haji sahaja so ini juga menjadi satu dalil yang agak kuat yang mengatakan haji yang Rasulullah SAW buat adalah haji ki Kiran. Kemudian Rasulullah SAW mengangkat suara untuk berzikir dan talbiah. Yang mana baginda SAW bersabda labbaik apa sesungguhnya talbiahnya Rasulullah SAW yang didengar oleh Abdullah bin Umar labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wan ni'mata lak wal, -ni wal mulk la syarika lak aku sahut panggilanmu ya Allah berapa kali labbaik kat situ labbaik satu Allahumma labbaik aku sahut panggilanmu ya Allah labbaik lagi tiga la syarika labbaik empat kali Kemudian nuan innahamdan la syarika Ya lah. eh, empat kali saat seruan memanggil ya Allah. Sebab tu kita kata ibadah haji adalah ibadah tau tauhid. Ibadah haji adalah ibadah mengesakan Allah. Mengesakan Allah ni maksudnya segala amal ibadah kita ni hanya untuk Allah. Aku buat tawaf untuk Allah. Aku buat sa'i untuk Allah. Aku buat apa sahaja untuk Allah. Bukan untuk like di Facebook, bukan untuk follower Instagram bukan untuk untuk oh saya nak ni ni semua tak tutup orang yang wukuf di Arafah eh, handphone tu tutup kalau boleh eh kita nak berdoa pada Allah eh kita tak nak orang eh, ni ha, ada yang lagi bestnya begini ha kadang-kadang ha, lah yang saya rasa kurang selesa apabila dia berkata insyaAllah saya akan wukuf di hari Arafah uh, ha, siapa yang nak berdoa um, bolehlah tulis nama bagi tahu kat saya saya akan doakan dari Arafah di satu sisi tuan-tuan eh kita tak pernah lah dengar Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar eh. Sayyidina Abu Bakar kata contohlah kan. Aku ni aku ni sahabat Rasulullah. Uh, siapa yang nak doa boleh-boleh kat aku ni. Uh, kan? Ha, uh, kalau seandainya niatnya baik alhamdulillah. Tapi lah kalau lah seandainya niatnya tu hanya untuk sebab berlaku eh dia nak orang live banyak dekat Facebook ni. So dia buat live dekat Facebook, live depan Kaabah, live wukuf di Arafah. Siapa yang nak berdoa boleh tulis dekat komen ya. Ah komen ya. So banyaklah engagement di sana. Banyak engagement di sana. Niat tuan-tuan. Niat tu jaga. Ya Allah, eh kita takut. Kita takut tuan-tuan, eh. Uh, jadi kita takut kita rasa uh, siapa yang nak berdoa dengan saya. Eh, kita ni siapa. eh. Uh, kita takut ya Allah ya Jadi kita jagalah, jagalah niat tu penting. Uh, kita takut kalau seandainya benda tu boleh kita katakan mendatangkan fitnah dalam agama, lebih baik kita elakkan. Baik, seterusnya. Uh, jumlah dah ni, kemudian kata malaikat Jibril, ja'ani Jibril faqala ya Muhammad mur -ashabaka. Jibril berkata, wahai Muhammad perintahkan kepada sahabat-sahabatmu falyarfa'u angkat suara ketika bertalbiah sebab itulah uh, antara hadis Allah uh, SAW, haji yang afdal itu al-aju wasaj uh, haji yang bagus itu haji yang mana banyak talbiahnya, angkat suaranya dan asaj yang mana menumpahkan darah maksud menumpahkan darah sini adalah berkorban kita nak berbicara sedikit pasal korban saya yakin mungkin yang haji di sini mungkin ada yang tidak dapat melaksanakan ibadah haji pada tahun ini dan eh, termasuk saya, saya pun tak dapat buat haji lah tahun ni. Tuan-tuan, berbicara pasal ibadah haji. Kali kita dah cerita tadi di awal. Eh, syariat Nabi Ibrahim. Eh, yang Alhamdulillah, syukur pada Allah. Eh, antara yang membuktikan syukur pada Allah Islam adalah agama Allah subhanahu wa ta'ala Islam adalah inna dina inna Allah Islam agama yang Allah pilih adalah agama agama Islam kenapa saya bercakap begitu ada agama-agama yang lain Mengaku juga Nabi Ibrahim adalah seorang Nabi. They call Abraham is their prophet. They call Ibrahim is our prophet. Mereka mengaku Nabi Ibrahim adalah ayah mereka sebab Nabi Ibrahim bapa segala Nabi. Nabi Ibrahim lahirkan anak Ismail dan juga Nabi Ishak. Daripada Nabi Ishak lahir keturunan Yahudi. Daripada Nabi Ismail lahir keturunan uh, Arab. Jadi agama-agama yang lain juga mengaku Nabi Ibrahim sebagai Nabi mereka. Tetapi syukur Alhamdulillah yang masih melaksanakan wasiat Rasul wasiat Sayyidina Ibrahim. Maksud saya ibadah yang syariat Nabi Ibrahim sampai sekarang yang buat ada dua. Ibadah haji orang Islam buat. Dan yang keduanya adalah korban. Korban pun merupakan syariat Nabi Ibrahim yang masih diteruskan sampai zaman sekarang. Sebab tu bila kita berbicara pasal korban, eh ini haji ni kita apa stop sekejap. Saya nak cakap pasal korban. Wahai orang-orang yang buat ibadah yang ada kekayaan, ada kecukupan harta, ada rezeki. Imam Abu Hanifah mengatakan ibadah kurban ini hukumnya adalah wajib siapa tinggalkan berdosa. Sebab apa? Sebab dalam hadis disebutkan Rasulullah SAW bersabda Man wajada sa'at Barang siapa ada kemampuan Ada ruang rezeki Ada kelebihan rezeki Walam yudahi Kemudian dia tidak berkorban Fala yaqrabanna jangan dekati tempat musolla kami, tempat solat-solat kami. jangan dekati contohnya Masjid Nabawi inilah contohlah kan. Tempat musalla tempat solatnya Rasulullah dekat Masjid Nabawi. Perumpamaannya macam ginilah. Kalau seorang ibu atau anak atau nenek lah kan dia kata, "Nak, kau jangan balik rumah sampai kau beli pisang goreng. Kalau tak ada pisang goreng jangan datang." Jangan dekat-dekat rumah mak selagi pisang goreng tak ada. Ini contoh. Eh, perumpamaannya tu begitu. Maksudnya kena. jadi Siapa ada kemampuan kata Rasulullah, walam yadhahi tak berkorban jangan dekat-dekat dengan masjid kami. Jadi ini seakan-akan satu peringatan yang mana baginda sallallahu alaihi wasallam sampaikan kepada umatnya. Ada rezeki berkorbanlah. Mampu buatlah, tak mampu buat kurang-kurang kita bantu proses ibadah korban itu dilaksanakan. Ustaz, ini violence. Ini kekerasan. Umat Islam aa, mengajarkan kekerasan contohnya. Eh, lihat pertumpahan darah haiwan disembelih. Ini kekerasan Ustaz, violence. Kita katakan tidak. Justru dalam penyembelihan korban itu ada rahmat. Rasulullah SAW bersabda, Inna Allah kata bal ala kulli syait. Allah, Allah SWT telah mewajibkan untuk kita melakukan ihsan ke atas segala sesuatu. Ya, terus, fa'idha idha Kalau kalian sembelih, maka sembelihlah dengan fa'ah sinu dhibaha. Sembelih dengan baik-baik wa layuhidda shafraata antara adab yang pertama tajamkan pisau antara adab yang kedua wa yurihzabihatahu tenangkan haiwan korbannya kemudian tuan-tuan tidak dapat dinafikan manusia makan daging manusia makan protein makan ayam makan kambing makan lembu makan steak dan sebagainya so haiwan ni macam mana kita nak bunuh dia macam mana kita nak kita katakan nak putuskan uh, nyawanya ha, bukan maksudkan kita, kita, kita cabut nyawanya tak macam mana kita nak bunuh dia adakah bunuh ada yang bunuh dengan rebus hidup-hidup ada yang bunuh haiwan tersebut dengan kasi elektrik zek gitu kan ada yang bunuh haiwan tersebut dengan pukul kepala pam ada yang bunuh haiwan tersebut dengan tombak ada yang bunuh haiwan tersebut dengan pistol tetapi Islam datang mengajarkan cara terbunuh, membunuh haiwan yang terbaik adalah dengan menyembelih. Sembelihan ini perlu ada tiga urat yang terputus. Yang pertama urat pernafasan. Yang kedua urat makanan. Yang ketiga urat urat pernafasan, makanan dan darah. Al-halqum wal mari'u wal warjain. Eh, jadi tiga ni perlu terputus semuanya. Dan kalau kita nampak oh dia macam bergerak-gerak itu kejang sifat daripada pengorbanan data tersebut. Itu paling cepat. Eh, kalau seandainya contoh eh, kita tembak haiwan tersebut wallahi azbillah lah. Haiwan tu kena dulu dekat dekat dada. Lepas tu kena dekat tulang, lepas tu kena dekat jantung. Bila jantung tu kena, darah tu keluar sikit-sikit. Tapi bila sembelih dia lagi cepat. Dan Islam mengajarkan dengan sembelihan ini maka ia menjadi ha halal. Sebab itulah makanan halal dan haram bagi haiwan bermula daripada sembelihan tersebut. Jadi kita jangan lihat Contohlah ada keedah ayam. Ayam goreng. Oh Ustaz, apa beza ayam goreng A dengan ayam goreng B? Sama-sama halal. Eh, sama-sama halal pula. Ayam goreng A, ayam goreng B. Rempahnya sama. Crispy sama. Original spiciness sama. Tapi kenapa ni halal ni haram? Bezanya adalah pada sembelihan. Pada halal tersebut. Dengan kehalalan tu, kita telah berbuat baik pada haiwan tersebut. Sebab tu halal untuk dimakan. Kalau seandainya haiwan tersebut tak halal, maknanya dia telah dibunuh dengan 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 violence ha, dengan yang tak baik kita pernah tengok kalau dekat YouTube wali azbillah ada eh saya pernah tengok haiwan hidup-hidup di grinder eh, masuk dalam grinder ya Allah sebuah kekejaman eh, di situlah Islam datang dengan dengan makanan yang halal yang mana sebenarnya halal itu adalah ihsan kepada haiwan tersebut. Eh, sebab tu kalau kita baca Al-Quran, Allah Subhanahu Wa Taala sangat-sangat menekankan apabila mengumpulkan dua ayat dalam dua dua perkara dalam satu ayat yang sama. Fasalli li rabbika wanhar. Solatlah dan sembelihlah. Kata ulama solat ini merupakan ibadah tubuh badan yang paling baik. Wanhar korban ini merupakan ibadah pengorbanan harta yang paling baik. Fasalli li rabbika wan har. Inna salati wa nusuki. Solatku dan nusukku nusuk ini pun yang termasuknya adalah adalah korban. Jadi di sini saya nak tekankan kepada tuan-tuan dan puan yang belum berkorban fikir dalam diri aku perlu berkorban. Eh, dah masuk lima Zulhijjah ni. Eh, lima Zul pula. Uh, tiga, empat Zul, saya rasa tahun Jumaat tu so satu, dua, tiga. Dah tiga Zul Hijjah dah ni. So, tiga Zul Hijjah ni masih ada masa lagi untuk kita ber, berkorban. Cuba kumpulkan duit. Cuba cari duit. Tak mampu berkorban, kita doa, Ya Allah, tahun ni tak dapat, tahun depan insya Allah ada, ada rezeki. Baik, itulah kita berbicara pasal sedikit pasal korban. Ini peta perjalanan Haji Wada bermula pada Madinah. Madinah ni dekat atas. Sesiapa yang memerlukan nota ini boleh dapatkan eh, daripada ni daripada nota saya peribadi yang eh, mungkin saya tak tahu Ustaz Nazir mungkin boleh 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 sharekan pada yang ni eh, dan kalau ada kesalahan mula-mula maklum maklumkan pada saya. Eh, ini nota saya peribadilah ha, lebih kurang 43 muka surat. Al Madinah daripada bumi Madinah bergerak bergerak, bergerak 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 gerak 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 sampai lah dekat Mekah. Mekah ni dekat bawah eh, Mekah ni dekat arah selatan. Madinah ni dekat dekat belah atas. Ha, sebab tu Madinah lebih sejuk sikit daripada Mekah sebab Madinah ni dekat-dekat dengan Jordan, dekat-dekat dengan Tabuk Tabuk dekat dengan Jordan, Jordan dekat dengan Syria, Syria dekat dengan Turki uh, jadi udara sejuk tu lebih sejuk Madinah kalau sejuk lebih sejuk daripada daripada Mekah baik kisah-kisah yang berlaku daripada bumi Madinah ke Mekah Al-Mekah jadi 8 hari perjalanan kita dah cerita hari Jumaat yang Rasulullah berkhutbah tentang kewajipan haji yang Rasulullah nak buat haji Hari Sabtu persiapan Rasulullah. Hari Ahad Rasulullah SAW bergerak daripada Zaifah. So ini Rasulullah SAW dalam perjalanan Rasulullah SAW lalu dekat des, dekat satu kawasan. Eh, Ayu Fajjin Hazir. Ceruk apa ini? Mereka kata ini merupakan Fajjur Rahak, kawasan Rahak. Lepas Rasulullah SAW kata aku diperlihatkan 70 Nabi pernah buat haji dekat sini. Dan kelak Nabi Isa AS pun akan melalui kawasan sini. Lalu Ayu Wathaniyatin Hazir. Bukit apa ini? Sahabat kata Bukit Harsha. Lalu kata Rasulullah, sesungguhnya aku diperlihatkan Nabi Yunus bin Matta bertalbiah mengangkat suaranya melalui jalan ini. Lalu kat satu kawasan, wadi-wadi apa ini? Kata sahabat, wadi Azraq, wahai Rasulullah. Jadi kata Rasulullah SAW, sesungguhnya aku diperlihatkan Nabi Musa AS melaksanakan haji di kawasan sini. Lalu kawasan kat wadi yang lain, wadi Asfan. Wadi Asfan kat situ, Rasulullah SAW kata, aku diperlihatkan Hudun wa Salih ala Bakarat. Nabi Hud, Nabi Salih di atas unta-unta bertalbiah melaksanakan ibadah haji so ibadah haji ni bukan ibadah umat Islam sahaja tetapi merupakan ibadah bukan ibadah yang disyariatkan oleh Rasulullah SAW sahaja maksud saya tetapi ia merupakan ibadah yang mana Nabi-Nabi terdahulu eh, sampai ke Nabi Ibrahim pun melaksanakan ibadah haji ia yes, merupakan ia bukan satu ritual upacara yang tidak ada maksud tak tetapi ia ibadah untuk mengagungkan Allah menunaikan tauhid Allah Subhanahuwataala sebab tu kita ni kalau boleh balik daripada haji jangan balik daripada ibadah haji bawa banyak kurma bawa kacang semata tak. tapi bawa balik daripada ibadah haji dengan membawa tauhid antara bentuknya contoh kita yakin Allah ni maha pemberi rezeki. Allah ar razak Allah yang maha beri rezeki. So, bila kita balik daripada haji, tiba-tiba kita kata, oh, kenapa saya berniaga tak ada ni? Oh, saya pergi, nak kena pergi jumpa bomoh ni. Bila jumpa bomoh, ini sudah pun melakukan, boleh jatuh dalam dalam kesyirikan. Eh, kata Rasulullah SAW, Man atta ar -rafin. berjumpa dengan bomoh, ahli nujum. Eh, kalau berjumpa, tak percaya, Allah tolak 40 solat waktu. Berjumpa lepas tu percaya, berjumpa tak percaya je dah 40 orang tu kena tolak. Berjumpa lepas tu percaya lagi, oh itu boleh jatuh dalam dalam kesyirikan. Sebab tu kita kena hati-hati. Eh? Kemudian yang poin nombor dua ni yang saya cerita, eh? apabila ada seorang perempuan ni tanya pada Rasulullah, wahai Rasulullah, aa, apa isteri ni berkata kepada suaminya, eh? Rasulullah SAW ingin mengerjakan haji. Arada Rasulullah SAW al-haj. Rasulullah nak buat haji. Faqalat imra'atun li zawjiha. Lalu isteri tu kata kat suami dia, izinkan aku tunaikan haji dengan unta kau. Lepas tu suami tu kata, aku tak ada unta ni. Lepas tu isteri kata, hajikan aku dengan unta fulan tu. Unta yang, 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 tu kan ada unta tu. Lepas tu suami dia kata, unta ni telah aku wakafkan di jalan Allah. Zalakah habis. Aku dah wakafkan. Ha, tak boleh buat sewenang-wenangnya nak buat untuk pergi berhaji ni. Lalu suami pun datang jumpa Rasulullah. Lepas tu apa kata Rasulullah SAW? Rasulullah SAW berkata kan Inna ka lau ahajajta alaihi kana fi sabilillah kata Rasulullah wahai fulan kalau engkau ni eh, hajikan dia di atas unta yang kau wakafkan tu itu pun sebenarnya haji tu adalah fi sabilillah sebab tu kita katakan ibadah haji ni pun adalah fi sabilillah sebagaimana Aisyah radhiyallahu anha mengatakan kun apa kami melihat jihad ini adalah sebaik-baik amalan So bagaimana kami orang perempuan ni nak berjihad? So kata Rasulullah SAW eh, yang mana ruayatnya saya lupa, saya lupa secara bahasa Arab ya. Tapi jihadnya perempuan adalah haji yang mabrur. Eh, jadi wahai oh para wanita nak dapat perjuangan fisabilillah, dapatkan haji yang mabrur. Senang tak nak dapat ibadah haji yang mabrur? <coughs> Senang kalau ada ilmu agama. Yang pertama ayat Al-Quran. Al-Hajj asyhurun ma'lumat faman farada al hajj fa barang siapa buat haji falarafat jangan ucap kata-kata kotor kalau kita pergi haji nampak ada orang cakap baik-baik cakap yang tak baik kita diam jangan ucap kata jangan kata eh kau jangan buat aku marah ni ah ha, itu tak boleh diam wala fusuq jangan melanggar perintah Allah wala jidal jangan berga bergaduh Aa, saya pernah eh, pernah berlaku eh, berita yang tersebar ketika ada satu jemaah haji daripada sesebuah negara eh, yang mana ketika di hari Arafah makanan lambat sampai makanan lambat sampai di hari Arafah lalu pagar-pagar dihancurkan dijatuhkan mengamuk jemaah haji kata kami dah lapar kami nak berdoa ni ni, ni semua subhanallah eh, kita berbicara pasal la farafas wala fusuq wala jidal tak ada kata-kata kotor tak ada kata-kata fusuk. Eh antara fasik ni yang mana Allah SWT apa menanggap perintah. Walajida jangan sampai bergaduh. bergaduh. Sabar, sabar eh. Ya? Lepas tu perempuan ni bertanya, wa innaha imra'at uh, am amartani an asaluka ma ya'dilu hajjatan ma'ak. Kemudian uh, isteri aku kata suami, suami dia jumpa Rasulullah. Isteri aku tanya juga, apa pahala yang mana amalan tersebut pahalanya sama macam buat haji bersama engkau. So ini untuk kita semuanya akak-akak, abang-abang yang menonton video ini. Macam mana kita nak dapat pahala haji bersama Rasulullah? Rasulullah SAW dah meninggal dunia ni. Maka jawapan Rasulullah SAW, Aqri' salam, sampaikan salamku kepada, kepada apa, kepada perempuan, kepada istrimu. wa akhbirha, bagi tahu dekat dia, annaha ta'dilu hajjatan ma'i, yakni umratan fi Ramadan. Siapa yang buat umrah di bulan Ramadan, pahalanya sama seperti pahala haji bersama baginda sallallahu alaihi wasallam. Jadi tuan-tuan dan puan-puan mungkin nak menunggu ibadah haji ni lama tapi kita nak dapat pahala ni. So kumpulkan duit buat umrah di bulan Ramadan. Eh, umrah di bulan Ramadan. Nah, sekarang pun dah dipermudah. Ada visa turis, ada visa ni. Eh, visa turis. Lima minit sahaja. Dah keluar dah visa nak pergi ke Saudi. Lima minit sahaja dengan seharga 600 ringgit kita dah boleh pergi ke Saudi. Ambil 600 ringgit visa turis, eh untuk setengah negara lah, uh, Singapura saya tak pasti, Malaysia ada, eh, mungkin Singapura pun ada. Kemudian yang kedua lepas visa turis beli tiket. Uh, kita boleh beli daripada sekarang? Kalau beli sekarang mungkin murah. Nah, kan beli sekarang mungkin murah. So RM600 tambah 2000 ringgit 2600 2600 ringgit carilah hotel saya dulu masa masa umrah kat Madarabadon tu saya ingat lagi saya dengan isteri saya kita kami beli yang uh, hotel yang agak jauh lah dia dalam uh, uh, sehari 100 ringgit je sehari 100 ringgit apartmen kita bayar dekat orang tu dia sebenarnya rumah lepas tu kita sewa kita sewa dengan dia ah uh, kan sebab dia pun biasanya kadang-kadang uh, orang-orang yang penduduk Mekah ni sendiri dia tak nak lama uh, time time ibadah haji biasanya dua orang pergi bercuti sebab time tu haji ramai jalan sesak so orang-orang yang dah duduk dekat Mekah ni dua orang keluar eh time bulan Ramadan pun sama sebab ramai sangat orang kadang-kadang mereka tinggal dekat kawasan yang lebih le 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 dekat luar kan uh, jadi itu macam sebab bulan Ramadan dengan bulan haji ni musim cuti so macam kita kalau musim cuti balik kampung kan so dua orang ni kadang-kadang orang yang duduk Mekah ni bila musim cuti dia orang tak pergi Mekah dia orang balik kampung baik uh, seterusnya uh, Rasulullah SAW menyebutkan keutamaan bagi orang-orang yang berzikir. Ha, jadi kisahnya apabila Rasulullah SAW lalu dekat satu, satu kawasan Yasiru Fitoriki Mekah dalam satu kawasan ada satu kawasan yang namanya bukit tu namanya Jumdan. Jumdan ni dia macam jadi satu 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 parameter kalau orang dah nak sampai Jumdan maknanya dia dah nak sampai dekat Mekah. Siapa sampai macam contohnya kalau saya bergerak konvoi daripada Johor siapa sampai dekat Bangi maknanya dah sampai dekat KL dah dekat-dekat dah siapa kalau nampak saya membuat Bangi oh berarti aku dah nak dekat dengan KL dah sama juga bila SAW bergerak daripada Madinah ke Mekah satu kat kawasan namanya Bukit ni Bukit Jumdan siapa nampak Jumdan ni ah, ha, dia dah nak dekat-dekat dah dengan Mekah dah eh mungkin dalam dalam lebih kurang 100 km lagi. Faqala siru lepas Rasulullah kata jalanlah teruskan perjalanan hadza jumdan sabaqal mufarridun sungguh beruntung orang-orang yang mana mufarrid Um, beruntung orang-orang yang mendahului. That's, maksudnya mendahului apa? Kalau contohnya pada Johor, siapa sampai kat Bangi dulu, maknanya dia telah mendahului kita. Maka kata Rasulullah SAW, beruntunglah orang-orang yang telah, yang menyendiri yang mendahului. Maksud menyendiri ni apa? Sebab orang yang mana dia bergerak dengan satu ekor unta, dengan orang yang bawa banyak ekor unta, eh, kan? mestilah yang satu ekor unta lebih cepat sampai sebab tak banyak beban. Maksudnya kalau bawa unta lepas tu bawa barang-barang bawa ini semua eh, lambatlah datang kan kalau saya contohnya kereta besar dengan kereta yang sport mana lagi cepat masihlah kereta sport lagi awal jadi ni perumpamaan Rasulullah kata sababqal mufarridun beruntunglah orang-orang yang mendiri dan telah mendahului sebab dah sampai jom dan dulu ni tapi sahabat-sahabat tanya waman mufarriduna ya Rasulullah apa maksud orang-orang mufarid kat sini kata Rasulullah az-zakirun Allah katsiran wa zakirat yang banyak berzikir kepada Allah daripada kalangan lelaki dan banyak daripada kalangan perempuan wa fi riwayat at-Tirmizi daripada kalangan Tirmizi al-mustahtaruna fi zikrillah mereka yang menyebutkan diri dengan berzikir kepada Allah ya da'u dhikru anhum asqalahum zikir ini akan menghilangkan beban dosa-dosa Eh, fayatuna yawmal qiyamati khifafa mereka akan datang pada hari kiamat dalam keadaan ringan tanpa dosa jadi ini perumpamaan. Dan bagi Sallallahu alaihi wasallam, apabila Rasulullah SAW bela menyampaikan sebuah hadis, mengajarkan kepada sahabatnya, perumpamaan itu selalu Rasulullah Sallallam buat. Eh, perumpamaan bagi orang yang berzikir seperti ini, perumpamaan bagi orang yang begini. Masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, mereka yang bersedekah di jalan Allah, masalihabatin seperti mana satu tangkai ni ayat Al-Quran ni eh? kemudian jadi 700 kali ganda so perumpamaan orang yang datang awal dekat Mekah ni itulah nanti perumpamaan orang yang datang awal dekat Mekah sebab dia cepat, sebab dia tak bawa banyak barang-barang begitulah perumpamaan orang yang banyak berzikir kepada Allah nanti datang pada hari kiamat dosa-dosa tu dah hapus lah macam kalau kita nak check in naik kapal terbang ni tak perlu nak check in barang lah luggage-luggage tu dah tak ada dah tak perlu nak scan tak perlu nak ni eh, cepat je check in cepat je naik atas, atas ni atas kapal tebang. nanti di hari akhirat apabila tidak ada dosa-dosa yang mana terhapuskan dengan zikir-zikir sebab so, tu zikir menghapuskan do dosa eh sebab itulah Rasulullah SAW selalu Rasulullah SAW bukan selalu Rasulullah SAW bersabda wa'ad bi'is sayyatal hasanata tamhuha hapuskan dosa dengan cepat-cepat buat baik eh, antara kebaikan berzikir innal hasanat yuzhibna sayyat Allah SWT berfirman kebaikan menghilangkan kejahatan. Jadi di sini tuan-tuan, eh kita perumpamaan, eh kalau kita lihat orang bermusafir, lepas tu eh kau cepat sampai, lepas tu dia kata, "Oh, aku cepat sebab aku tak bawa banyak barang." Sebab tu aku cepat sampai. Ha kita katakan, "Oh, sungguh nanti dari akhirat orang-orang yang adzakirunallaha katsiran wa yang banyak berzikir ni nanti di hari, -hari akhirat pun cepat dihisap." Tak ada dosa-dosa. Eh, inilah perumpamaan yang bagi dosa asal dalam perjalanan. Sebab tu ibadah haji ni adalah ibadah yang penuh dengan ibrah. Tuan-tuan tak mampu ibadah haji, jangan sampai kita ni, mulut kita ni berat untuk berzikir kepada Allah. Terutama di amalan-amalan yang saya sebutkan tadi, kita berada di hari-hari yang sangat-sangat mulia. This is our time kita tak tahu tahun depan kita hidup lagi ke tidak. Satu hingga sepuluh Zulhijjah. Ma min ayam. Tidak ada hari-hari yang Allah SWT cintai berbanding amalan sepuluh hari ini tuan-tuan. Sepuluh hari tuan-tuan ini. -tuan. Sepuluh hari ini. Best of the best. Eh, ha, Sehingga berlaku khilaf di kalangan ulama. Mana lebih afdal sepuluh hari Zulhijjah ke sepuluh malam terakhir bulan Ramadhan. Ha, ada, ada yang kata sepuluh hari Zulhijjah. Ada yang kata sepuluh malam terakhir bulan Ramadhan sebab ada Qiyamul Lail. Sebab ada... Uh, sebab ada malam 10 malam terakhir tu ada Lailatul Qadar sebab ada malam Lailatul Qadar tetapi apapun ini adalah peluang kita kita perlu berjuang eh kita perlu buat baik ha dengan kurang-kurang kita banyakkan zikir pada Allah eh perumpamaan kalau kita naik atas bukit naik atas bukit bawa beg berat oh penat nak daki, daki tu tapi kalau tak ada beg cepat saja sampai ke atas bukit itulah nanti di hari akhirat mereka yang tak ada dosa-dosa ya dzikr azqalhum eh zikir ini akan menghilangkan menggugurkan dosa-dosa mereka eh baik sampai sini ada soalan tak ha, kita ada berbaki 10 minit lagi 10 minit lagi chat ada 5 orang uh, ini dia Fitri okey Oh banyak ni. Zikir apa yang khusus yang dapat menghilangkan dosa? Okey. Banyak ada satu kelas sunnah muslim. Boleh rujuk pada yayasan taklim. Saya ada buat juga kelas sunnah muslim. Tulis sunnah muslim Ustaz Safa Tapi kalau nak rujuk lagi Ustaz, kita nak buat sekarang ni Ustaz, uh, bacalah hadis yang famous sangat. Kalimatani habibatani ila rahman thaqilatani fil mizan khafifatani fil lisan Subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim aqwamul. Dua kalimat kata Rasulullah eh ringan apa dua kalimat yang habibatan sangat dicintai oleh Allah. Wasaqilatan eh berat ditimbangan ringan di lisan. Ah ha, tiga. Allah cinta ringan di lisan berat di timbangan. Subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim. Maha suci Allah wa bihamdi wa subhanallahil azim eh, jadi akak azizah kak azizah bolehlah banyakkan subhanallah bihamdi wa subhanallahil azim ataupun afdal zikri la ilaha illallah eh sebaik-baik zikir adalah la ilaha illallah cuma kita nak sentuh sikit eh tuan-tuan eh ada satu doa yang mana dibaca oleh Rasulullah pada hari Arafah Rasulullah SAW bersabda khairu doa'i doa'u yawmu Arafah sebaik-baik doa adalah doa pada hari Arafah wa khairu ma qultu wan nabiyyu yunami qabli dan sebaik-baik doa yang mana Rasulullah yang mana aku baca dan nabi-nabi sebelum aku baca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahu almulku walhamdu wahu ala kulli syai'in qadiy. tadi tuhan yang layak disembah kita pun pelit saya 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 saya, saya kata, kata eh la ilaha illallah ni zikir kenapa Rasulullah kata ini adalah doa dari doa ini ada dua doa ibadah dengan doa ul masalah Doa ul masalah maksudnya kita meminta kepada Allah. Ha, doa. Doa itu kan maksudnya kita bermunajat. Kita minta. Doa bermunajat dengan meminta masalah. Doa bermunajat dengan ibadah. Iaitu zikir. Sebab la ilaha illallah ni dinamakan doa juga. Tapi maksudnya doa adalah doa ibadah. Kemudian tuan-tuan. Dalam perjalanan. Baginda SAW pernah jatuh sakit juga. Eh, 8 hari perjalanan ni. Baginda SAW jatuh sakit dan berbekam di kepala eh berbekam di kepala. Bila baginda sallallahu berbekam di kepala, eh, ini menunjukkan tuan-tuan dan puan-puan yang belum pernah berbekam, berbekamlah. Ada sebuah hadis kata baginda sallallahu "Tidaklah lailatul usri abi ketika aku diisrakan, eh, ah, maka ketika itu tidak ada malaikat yang mana aku bertemu dengan mereka, malaikat-malaikat itu berkata kepada aku, "Ya Muhammad, mur'ummataka bil hijamah. Wahai Muhammad, perintahkan umatmu untuk" untuk melaksanakan berbekam. Ha, setiap jumpa malaikat, malaikat kata bekam lah. Bekam lah. Suruh orang kau berbekam. Jadi berbekam ni merupakan satu benda yang kita kena cuba buat. Akak-akak, abang-abang yang belum pernah berbekam, buatlah. Eh, tetapi ada SOP dia lah. Ada SOP dia. Ha, eh? Dan berbekam ni sangat bagus dia mengeluarkan darah kotor sahaja. Eh, dia mengeluarkan darah kotor sahaja. Ha, jadi bila darah kotor keluar, kuman-kuman keluar, kotoran-kotoran keluar. Jadi jantung kita akan buat satu darah yang baru. Dia akan proses darah yang baru dan darah yang baru tu dia akan memudahkan untuk membawa oksigen, membawa vitamin eh, sehingga kita akan kurang pening dan sebagainya. Eh. Seterusnya. Sofia binti Huya radiyallahu anha menangis kerana untuk mati. Ini panjang cerita dia. Uh, ini pun panjang ceritanya. Nombor tujuh pun panjang ceritanya. Uh, Baik, ini uh, kisah Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha. Kisah Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha tuan-tuan. Jadi tadi kita cerita Asma binti Umis ni dia uzur sebelum niat. Sekarang ni Aisyah radhiyallahu anha masa niat tak uzur, tapi dalam perjalanan Aisyah uzur. Jadi dia jadi satu hukum. Ustaz, kalau saya dah niat haji, tiba-tiba saya uzur tengah jalan. Saya punya ihram saya batal tak? Tak, ihram tak batal, masih berterusan. Sebagaimana disebutkan apabila kharajna la nanwi illa al kami ni keluar tak memang niat nak buat haji saja. Falamma kunna bisarafin apabila kami sampai dekat satu saraf dekat satu kawasan namanya saraf, hitu aku uzur. Ha, fadakha alayya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah masuk bertemu dengan aku, وانا ابكي Aisyah sedih. Oh, Aisyah menangis. Ha, kenapa lah uzur time ni? Ha, ah, akak-akak -kak nanti kalau buat umrah buat haji bila uzur tu jangan sedih. Apa kata Rasulullah? Inna hadza syai'un katabahu Allah. Ini merupakan perkara yang Allah dah catatkan, Allah dah dah, dah, dah jadikan dah. Eh, ha? sebab kepada banati Adam, anak-anak perempuan Bani Adam. Faqdi ma yaqdi muhrim Buat apa yang orang muhrim buat? Gairah anda tutup fibil baik mereka yang tidak tawaf di rumah. Jadi maksudnya ihram tidak bah, ihram tidak batal. Dan bagi yang uzur ni sebenarnya bila uzur tu pun pahala juga. Contohnya, Ustaz saya uzur saya tak dapatlah nak baca Quran macam mana ni ustaz contoh kan kalau bagi pandangan yang mengatakan tak boleh baca Quran untuk orang aib bila kita tak baca tu kita dapat pahala bila kita tak tawaf pun kita dapat pahala dengan tidak melanggar perintah Allah so di situlah kita sabar eh dalam kesabaran itu ada pahala Aisyah pun diuji dengan perkara yang sama eh lalu Rasulullah pun sampai dekat akah kita tutup di sini tuan-tuan apabila bagi Rasulullah SAW sampai dekat Mekah 8 hari perjalanan. Adakah Rasulullah SAW terus buat ibadah haji? Terus buat tawaf di Kaabah? Ba tak. Rasulullah berehat dahulu. Jadi sampai pada 3 Zulhijjah hari Sabtu. Ha. 3 Zulhijjah ni kira hari inilah lah. Hari ni 3 Zulhijjah tuan-tuan. Jadi kalau 3 Zulhijjah ni kiranya hari Rasulullah SAW dah sampai dekat Mekah lah. Rasulullah SAW sampai dekat luar Mekah. Rasulullah berhenti dahulu di Jarwal, di Tua. Kemudian Rasulullah SAW bermalam. Ha, ah, Rasulullah rehat dulu. Tidur dahulu. Sebab apa? Sebab Rasulullah nak mengumpulkan tenaga. Besok nak tawaf. Tawaf ni waktu doa. Ah, sa'i ni waktu doa. Ah. Ah, ada orang datang daripada Malaysia. Buat umrah eh. Dah niat umrah. Ustaz cepatlah Ustaz. Saya nak tawaf cepat-cepat ni. Saya nak sa'i cepat-cepat ni. Saya nak hilangkan saya punya ihram ni rasa tak selesa lah Ustaz. Boleh tak cepat-cepat? Ah, tak. Relax dulu. Sabar dahulu. Eh, maksudnya kumpulkan tenaga. Sebab itulah Allah Subhanahu wa taala berfirman, Tabarakallazi biyadil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir allazi khalaqal mauta wal hayatata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Untuk Allah uji siapa yang amalannya yang paling terbaik. Bukan amalan yang paling banyak tapi it's not about quantity tapi it's about quality. Kualiti satu umrah bagus, lebih afdal daripada 10 kali umrah tapi nak cepat-cepat. Kuantiti contoh kan. Ha, sebab tu kita, ustaz nak cepat-cepat, tak sabar, Rasulullah relax dulu. Rasulullah berehat seketika terlebih dahulu. Eh, tidur dahulu. Besoknya Rasulullah mandi mandi dahulu, eh, mandi kemudian Rasulullah SAW buat umrah. Jadi itu yang kita nak katakan dan kalau kita lihat berapa kali Rasulullah buat umrah. Rasulullah buat umrah, empat kali sahaja seumur hidup Rasulullah, satu kali buat haji. Dan empat, empat, empat umrah ni, satu kali perjalanan, satu kali Umrah. Kita ni kadang-kadang tuan-tuan. Eh, satu kali perjalanan nak sekali Umrah tu buat banyak-banyak. Every day buat. Uh, buatnya tapi nak buat cepat-cepat. Tapi kita katakan buat sekali dengan kualiti yang terbaik, dengan berdoa yang terbaik, dengan manfaat yang terbaik. Eh. Insyaallah itu jauh lebih baik daripada uh, buat berkali-kali. Tapi dengan berkali-kali tu dengan banyak bergambarnya. Dengan main-mainnya, dengan ininya, kita kualiti perumpamaan macam inilah. Satu dolar, one dolar, USD dengan seribu rupiah. Seribu ni nominal dia tinggi, tapi dia rupiah. Satu dolar, tapi satu. Kualiti ha, satu dolar tak sama dengan kuantiti seribu rupiah. Jadi, itu satu perbahasan. Sebenarnya banyak lagi perjalanan banyak lagi pengajaran yang kita boleh ambil kita baru masuk dalam falsafah haji kita tak sembang lagi pasal mina tak sembang lagi pasal musdalifah tak cerita lagi pasal arafah tak cerita lagi pasal hari-hari tashrik tapi insyaallah mudah-mudahan ini jadi satu batu loncatan kita mudah-mudahan kita semakin dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita berharap kita diterima ibadah kita. Kita berharap agar 1 hingga 10 Zulhijjah ni walaupun aku tak dapat buat haji, kurang-kurang aku nak mendapatkan kemuliaan 1 hingga 10 Zulhijjah ni. Antaranya wazakirun Allah. Banyakkan berzikir, berkorban. Ah, ha? berkorbanlah kita kalau kita mampu, hidupkan eh. Inna ma ju'ilat tawaf. Tawaf sa'i rami jimar itu untuk iqamah zikrillah. Tak dapat tawaf, tak dapat sa'i, tak dapat ni. Kurang-kurang kita berzikir pada pada Allah subhanahu wa ta'ala. Baik ada seorang rakan daripada Facebook. Safar Otay Safar. Oh lain macam punya nama ni. Eh, ahlan wa sahlan Abang Safar. Eh, Jadi macam mana kalau orang uzur tadi dah nak balik ke negara asal tak dapat lakukan tawaf. Macam ustaz dengan haji tu. Oh. Wah, oh, eh, macam soalan eh, macam dengan kawan pula eh. Baik Abang Sofar, kalau lah seandainya orang uzur, dia tetap, maksud saya dia, dia, dia tak buat perang balik. Aisyah uzur, Aisyah dalam keadaan suci, lepas tu uzur, Aisyah tunggu. Tunggu sampai bersih, lepas tu baru tunaikan tawaf. Baru tunaikan tawaf. Ha, lepas tu Ustaz, tapi Ustaz saya dah kena balik dah hari ni ni Ustaz eh uh, sebab ini macam mana ah ha, itu masuk perbahasan yang lain adakah orang yang uzur ni boleh tawaf ifadah ataupun tidak ah ha, itu ada perbahasan dia dan saya rasa uh, itu boleh masuk dalam perbahasan hukum hakam uh, dan ada rujukan dia eh okey keadaan fitri bismillah ustaz fitri belum mampu korban kambing for muslimin palestin kerana lebih mahal dibanding satu betul sapi apa boleh buat sebenarnya untuk korban saya keluarga ah ha. satu soalan yang menarik eh kalau saya tak mampu buat palestin mana lebih baik tuan-tuan dan puan-puan korban yang paling afdal adalah korban yang kita sembelih dengan tangan kita sendiri. Korban di negara kita sendiri. Itu yang pertama. Sebab apa? Bayangkan Rasulullah umur dah enam, umur bagi Nabi SAW ketika buat haji ni 63 tahun. Tetapi Rasulullah menyembelih dengan tangannya sendiri. Rasulullah SAW ada 100 sekunder untuk disembelih. 63 Rasulullah SAW sembelih dengan tangan bagi Nabi SAW sendiri. Ini menunjukkan sembelihan dengan tangan sendiri itu lebih afdal. Tapi ustaz saya to oh, berlaku jugalah kan oh, kalau sembelih ni nanti uh, sebab berlaku ada ada orang yang meninggal dunia sebab pisau tu tajam sekali terkena tangan tangannya akhirnya banyak darah akhirnya dia meninggal dunia. So sebab itulah Rasulullah 63 Rasulullah sembelih sendiri yang lain tu Rasulullah serahkan kepada Sayyidina Ali untuk disembelih. Kemudian Rasulullah perintah kepada Sayyidina Ali maksudnya kita boleh wakilkan untuk orang lain untuk sembelih. Tapi di masa yang sama Rasulullah kata ke Ali Ali kumpulkan setiap daging-daging korban ni kumpulkan daging-daging ni, masak, Rasulullah SAW makan daripada setiap daging tersebut. Dan Rasulullah SAW minum sup daripada mm, masakan tersebut. Sebab tu sunnah korban sendiri. Sunnah makan daging korban tersebut fakulu minha Allah SWT berfirman wa at'imul ba'is al-faqir mak makan itu sunnah dan berikan kepada orang-orang miskin jadi itu saya yang boleh saya ceritakan kita dah 11.53 melebihi daripada masa yang telah dihadkan terima kasih kepada semua yang hadir saya panjatkan kesyukuran kepada Allah Allah SWT berikan kita peluang untuk bersama di dalam majlis ilmu ini ahlan wa sahlan InsyaAllah jika ada apa-apa soalan Boleh masuk dalam Facebook saya Mustafa Muaz Nanti boleh tanya Apa-apa soalan Eh, Aku lukau lihala Wa astaghfirullahalaih walakum kita tutup dengan tasbih kafarah subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik ya allah ya tuhan kami kami mohon kepadamu ya allah kekuatan untuk melaksanakan ibadah-ibadah yang terbaik di hari-harimu yang mulia ini ya allah ya tuhan kami rezekikanlah kami dengan kemurahan rezekimu ya allah ya razzaq ya zul matin allahumma rzuqna allahumma rzuqna rizqan wasi'an wa 'ilman nafi'an wa shifaan min kulli da'in wa saqam ya allah, Allah ya Tuhan kami jemputkanlah kami ya Allah serulah kami menuju ke Baitullah ya Allah kami ingin melaksanakan ibadah-ibadah haji ya Allah ya Allah ya Tuhan kami rakan-rakan kami yang diterima haji hajinya pada tahun ini Allahumma ja'al hajjahum hajjan mabrura wa sa'yuhum sa'yan mashkura wa dhunubahum dhunuban maghfura ampunkan dosa mereka terimalah ibadah haji mereka dan jadikanlah mereka melalui kalangan hamba-hamba yang soleh. Ya Allah ya Tuhan kami pada hari-hari yang mulia ini kami memohon hidayah untuk diri kami, untuk ibu bapa kami, untuk pemimpin-pemimpin kami. Jadikanlah pemimpin-pemimpin kami pemimpin yang baik dan perbaikilah mereka. Jadikanlah rakyat-rakyat kami rakyat yang baik dan perbaikilah diri kami. Allah Allah ampun telah dosa kami, dosa ibu bapa kami. Masukkanlah kedua ibu bapa kami ini ke dalam syurga ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina وصلى الله على خير الخلق وعلى اله وصحبه وسلم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته مغسلت